5G router. Jadi 5G router ni kalau ni ikutkan model dia dia tulis kat situ nama dia adalah Yacom. Dan model yang ada dalam tangan saya ni adalah NR330. Dan ini adalah model yang ada cop sirim. Ha itu yang menarik itu. Okey. Jadi saya dah buat testing yang mudah menggunakan router ni. Lepas tu kalau nak ikutkan saya nak buat video lah nak buat testing ni kan. Lepas tu ada orang kata kat saya dia okey yang menarik je kan bila saya cerita pasal router ni ada kalau anda tengok dekat komen kat Facebook dan sebagainya kan Ramai orang duk komen macam-macam tau pasal benda ni. Ada yang kata dia panas dan sebagainya. Ada yang kata dia akan hang bila pakai lama dan sebagainya. Macam-macam lah. Maka saya terfikir, saya kata. Adakah benda ni betul-betul tak begitu nak best dan sebagainya? Maka jom kita try secara live. Jadi kalau secara live ni kan anda dah tahu kan. Kita dah pernah test macam-macam device sebelum ni. Jadi kalau dibuatnya benda ni tak bagus maka anda akan boleh nilaikan sendiri secara live. Sebab bila nak buat stress testing ni kan saya bukan nak buat stress testing biasa. Ini kalau pakai 5G router ni saya akan buat testing macam-macam. Jadi jom kita test sama-sama. Okey sambil-sambil tu saya tengok dekat sini. Okey ada komen-komen yang baru masuk dekat sini. Ada Encik Azizi Jamari daripada YouTube. Ha, Assalamualaikum tuan. Terima kasih sebab sudi hadir. Lepas tu ada Encik Naim Yahya daripada YouTube. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Ah uh, ni jarang kita nak buat live tiba-tiba pada malam Sabtu macam ni kan tapi tak apalah hal halang tu kan. Jadi saya akan buat live testing dulu sebelum saya buat video testing ni kan sebab takut nanti kalau saya buat video testing nanti orang kata saya duk tipu. Ah <laughs> uh, betul ya, tuan apa khabar Encik Muhammad Zikri 2023 daripada YouTube. Ah uh, itulah dia. insyaAllah, jadi seperti biasa tuan-tuan dan puan-puan sekalian Uh, bagi yang baru-baru uh, kata apa baru join kita pada malam ni saya minta anda tolong beritahu kat saya lah adakah suara saya okey video macam mana okey ke tidak nah itulah dia dan seperti biasa saya bersiaran secara langsung pada anda melalui dua platform iaitu di YouTube dan juga di Facebook Pendakwah Teknologi nah lepas tu kat sini ada lagi ya lah, komen yang baru ada encik Lion King dan sebagainya ah ha, encik ada encik Iklil Zaki dua-dua encik Lion King dan Iklil Zaki daripada YouTube Assalamualaikum tuan. Terima kasih tuan sebab sudi bersama uh, dengan saya pada malam ni. Ada salam daripada Indonesia. Wow. Salam daripada Malaysia tuan. Terima kasih tuan. Okey, jadi bagi rakan-rakan kita yang baru baru masuk, saya akan buat live testing menggunakan 5G router ni. Jadi 5G router ni diberikan kepada saya oleh nama Encik Amirul ke tak salah saya <laughs> kan. Food sembang. Jadi, beliau menjual router ni. Kenapa dia jual router ni? Salah satu sebabnya adalah sebab memanglah dia memang kalau tak salah saya berdasarkan apa yang diberitahu dan saya tengok dekat Facebook dia, dia memang jual banyak device uh, networking kalau nak ikutkan. Ada yang 4G dan 5G. So, ini adalah antara produk yang latest yang dijual lah. Dan syarikat dia memang pibat sirim certification ni. <laughs> okay, jadi mereka adalah salah satu authorized dealer untuk produk Yakom ni di Malaysia. Jadi bila saya duduk dengan dia, maka salah satu idea yang saya dapat, saya kata kepada dia kalau betul-betul nak tengok benda ni okey ataupun tidak, mai kita buat live testing sebab live tak boleh nak tipu kan. Sebab apa saya buat macam tu? Sebab kalau anda tengok lah, semalam saya ada buat sedikit demo uh, speed test dan sebagainya. Ada orang kata macam-macam lah. Dia kata ala speed test lah, ada benda tu, benda-benda ni. Lepas tu ada orang complain benda ni panas, ada orang complain benda ni tak bagus, produk China, dia punya bandwidth tak tinggi dan sebagainya. Maka tak apa, jom kita test sama ramai malam ni. Alright, jadi sebelum tu, saya tunjuk dulu lah rupa dia macam mana. Saya tak payah nak buat unboxing sangat lah. Jadi pendek kata panjang lah. Benda ni saya dah buka dah pun semalam. Okay. So, apa yang anda akan dapat dalam ni, seperti biasa, anda akan dapat dia punya user manual. Lepas tu, ini dia, dia punya router ni. So, router ni, yang saya dapat ni, kalau putih. Benda ni berat masalahnya. Kena, tahu tak kenapa saya kata benda ni berat? Eh? Ini adalah yang wireless, apa ni, Yes Home Wireless Fiber ni. Yang 5G, daripada Yes. Kalau nak bandingkan dengan device ni, yang ni saya rasa berat lagi. <laughs> Sedangkan nak ikutkan saiz dia lebih kurang lah. Hampir-hampir sama kan. Saya nak fikir, bolehkah saya nak buka dia punya skru kat bawah ni? Ada warranty tak apa. Mana, sabi tak apa. Kita try tengok dalam ni macam mana kan. Okay, jadi apa yang saya akan lakukan pada malam ni. Antara beberapa testingnya. Okay, sebelum tu saya tunjuk dekat anda. Anda akan dapat dia punya power cable sekali. Seperti biasa, yang ini yang dia punya ni lah, cucuk kat sini. Lepas tu, dia bagilah satu LAN cable. So, LAN cable ni, ha ni. Satu saya tak buka lah, tak payah lah. No? So, itulah dia. Tak apa sangat. Alright. Jadi, untuk testing pada malam ni, saya akan gunakan SIM card daripada Yes. So, saya gunakan SIM card yang Yes Wireless Fiber tu. Tapi saya gunakan yang dia punya plan Flexi tu. So Flexi tu harga dia RM58. Memang unlimited untuk 5G. Kalau 4G ada kuota 100GB kalau tak salah saya. So malam ni kita nak test 5G semata. Jadi 5G boleh pakai pakailah sampai habis. Tak ada masalah untuk hotspot dan sebagainya. Okay so sambil-sambil itu Masih saya cerita tunjuklah sedikit sebanyak dekat anda kan. Apa yang ada dekat sini. Ah, Encik Hafiz Yusof punya kali hitam. Okay, so ada soalan dekat sini lah. Ada Encik Easy Lot daripada YouTube tanya berapa harga mana ni. Kalau berdasarkan apa yang dimaklumkan dekat saya, router ni dijual pada harga lebih kurang antara RM1,000 ke RM1,300. Kalau yang Tuan Amirul ni jual, dia jual RM1,299 kalau tak salah saya kan. Lepas tu dia kata sekarang ni ada diskaun RM300. Jadi jadi harga ni adalah kurang RM1,000. Maksudnya RM999 sekarang ni. Ha, so yang warna ini berikan kepada saya ni, yang putih. Kalau ikutkan rakan kita macam Encik Muhammad Hafiz Yusof cakap, dia kata dia ada kali hitam. Dia ada hitam dengan putih kan. Alright. So... Ah, terima kasih Encik Fuad Najmi. Suara-suara clear. Lah. Alhamdulillah suara clear Encik Eclipse, Eclipse Noah daripada itu mengatakan suara clear. Okey, cantik. Alhamdulillah. Okey. <laughs> Channel terbest ni dari in Indonesia jarang yang bahas network terlebih 4G 5G. Ah, oh, terima kasih tuan. Terima kasih yang eh, belajar pasal DNS ni. Insya-Allah nanti kita sembang lagi pasal nak gaya yang, yang lain kan. Okey, jom kita tengok lagi dekat sini. Ah, uh, saya tak pasti ni benda apa. Uh, Encik Muhammad Eklil uh, Zaki ada komen something tapi dia tak keluar dekat situ kan. Minta maaf tuan. saya tak boleh nak baca komen tu. Tak apa-apa. <laughs> Okay, so jom. Saya sambil-sambil tu saya duduk tengok adakah saya live dekat ni. Ay, saya, oh, saya dah tersilap satu benda. Saya terpergi live dekat saya punya Facebook page. Bukan dekat Facebook pendawa teknologi. Patutlah tuan-tuan dan perempuan sekalian. Aduh, sana saya nak saya nak try tengok. Adakah saya boleh Adakah saya boleh buat live secara tiba-tiba? Jana, saya cuba buka balik. Minta maaf kan? sebab saya duk heran. Kata kenapa yang ramai yang duk komen ni daripada ni. Okey, saya masuk live balik. Ha, uh, inilah dia. Allah nak terbosin zat. Aduh, Allah buat. Okey, so bolehlah. Tak apa-apa. Jom, jom kita teruskan, kita teruskan. Sambil-sambil pada malam ni kan. Kebetulan malam Sabtu ni. Alright, ni saya tunjuk dulu dekat anda apa yang ditulis dekat kotak ni. Jadi nampak kan? Saya harap boleh lah, clear lah. So, spesifikasi router ni adalah dia punya CPU adalah quad-core 2GHz. Lepas tu, apa yang menariknya adalah dia punya WAN LAN port. Dia ada dua WAN port dekat belakang dia. So, bukan dua WAN port. Dia ada dua Ethernet port dekat sini. So ni land 1 ni land 2, land 2 ni juga dia adapt sebagai wan port. Jadi kalau anda nak sambungkan wan connection katakanlah anda ada internet lain sebagai main primary ataupun backup maka anda boleh cucuk kat sini. Tapi port ni, port ni ini adalah 2.5 gigabit per second punya port. Ah ha, tu yang best tu. Lepas tu yang bawah ni port ni adalah gigabit sajalah. Alright. Lepas tu dia ada satu dia kata kat sini dia ada RJ11. Tapi RJ11, RJ11 tu patutnya untuk telefon. Saya tak nampak port, port untuk telefon kat sini. Mungkin model ni tak ada kot. Ah, tapi tak apalah. Okay. So dekat kotak ni ada. Lepas tu dia kata dekat sini ini adalah Wi-Fi 6. So dia AX3600 dual band. So saya assume dia punya bandwidth terkumpul untuk 2.4 GHz dan juga 5 GHz tu adalah 3600 megabit per second. Tak apa. Sekejap lagi kita akan test Wi-Fi bandwidth tu. Alright. Ah, soalan yang Soalan yang menarik daripada Encik Amiruddin Rajuna daripada YouTube. Dia kata, apa beza AX3600 dengan AX3000? So, saya assume apa perbezaan dia adalah daripada segi keupayaan Wi-Fi bandwidth dia. Macam kalau yang ni, dia kata AX3, biasanya number 3600 ataupun 3000 tu, dia merujuk kepada bandwidth. Maksudnya, 3000 megabit per second ataupun 3600 megabit per second. Jadi, itu merujuk kepada jumlah secara teori bandwidth yang boleh disokong oleh device ni secara wifi. Ya. Maksudnya dia nak connect pada wifi device lain yang telefon ke apa ke. Maksimum dia boleh bagi sampai 3600 megabit per second untuk 2.4 dan 5. So biasanya kita akan bagi separuh lah. So maksudnya satu device tu kalau nak ikutkan theoretically boleh dapat dekat 1 gig melalui wifi. Wifi 6 lah. Itu secara teori. You no? Know? Okay so ah, eh tak ada lagi. Semua rakan kita daripada daripada YouTube saja ni. Sat no? Sat, sat. Sekejap tuan-tuan dan perempuan. Sebentar. Saya nak test something ni. Saya dah fikir adakah sebab ada orang beritahu. Kasi dia kata ada masalah sikit. Apakah masalah itu? Sebentar Saya nak cari sat. Kalau ada masalah mungkin saya terpaksa restart benda ni balik. Tak pasal-pasal. Okey, okey. Tak apa, tak apa. Tak ada masalah, tak ada masalah. Okay. So, okay. Nampak? Ada rakan kita daripada YouTube, uh, daripada Facebook pun kata, okay, tak ada masalah. Alright. So, antara komen yang menarik yang dikata dekat sini, dia kata, ah, akhirnya masuk juga komen-komen daripada, kata daripada Facebook. Ya, ni Encik Muhammad Azizul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ha, dia kata, tuan, ni bukan modified router ke? Bukan, tuan. Sebenarnya ni, kalau nak ikutkan logik, dia boleh dimodify. Kalau tak silap saya, ada yang dimod-mod dan sebagainya. Okey, satu benda yang saya kena tolong jelaskan dekat sini lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya minta maaf lah. Dulu masa awal-awal channel ni, masa sebelum dikenali dan sebagainya, mungkin pada waktu tu, tu saya boleh cerita dekat anda pasal mod, pasal VPN. Bukan VPN biasa ni, maksudnya VPN untuk nak bypass kota dan sebagainya. Tapi memandangkan sekarang ni channel ni dah besar dan saya banyak bekerjasama dengan MCMC dan kementerian dan sebagainya. Saya tak boleh nak cerita dekat anda benda-benda tu semua sebab dia salah. Sebab kalau saya cerita nanti, saya akan kenal lah. Orang lain cerita mungkin tak kenal sebab mungkin benda tu tak jadi besar. Jadi kalau saya cerita, saya bila orang mempraktikkan benda tu, maka saya mungkin disaman oleh pihak telco. Jadi saya minta maaf sangat. Saya tak nak cerita ke anda. No? Okey, okey, okey. So, lagi sekali saya tolong terangkan dekat sini, harga router ni kalau ikutkan berdasarkan maklumat rakan-rakan kita, di antara RM1,000 ke RM1,300 macam tu, harga yang dijual oleh tuan kita, Cik Amirul kalau tak salah, saya. dia kata dia jual benda ni pada harga RM1,299 kalau tak salah, tapi sekarang ni dah dia dapat diskaun RM300, jadi dia tinggal RM999. Okey, mai saya patah balik kepada ni. Lepas tu saya nampak ada ramai orang duk bagi salam ah, maka saya jawablah secara umum lah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Terima kasih kerana bersama dengan saya pada sesi live pendakwah teknologi malam ni. Jadi sekiranya anda baru join malam ni, apa yang kita akan buat adalah kita akan stress test Wi-Fi Wi-Fi router pula. 5G router ni secara live. Nah, saya akan buat saya akan tunjuk kepada anda macam mana saya buat stress test secara live. Sebab saya sebenarnya nak buat video. Lepas tu ada ramai orang cakap kat saya macam-macam. Dia kata wifi router, uh, 5G router ni tak stable lah. Lepas tu tak boleh nak sokong device banyak lah. Dia kata bandwidth tak elok lah. Lepas tu dia kata ni produk China cipiang lah sebagainya. Jadi saya kata okey tak apa. Daripada saya nak sebab saya tak dibayar untuk nak buat video ni. Maka kalau kita nak tengok ni bagus ataupun tidak. Berbaloi ke tidak ada sirim certification kat sini. Betul ke sirim ni buat kerja ke apa ke. Kita test secara live. Kalau dia hang live, hang lah dia. Okey jom. Okey, sebelum tu saya tengok kat sini, chipset apa yang dia pakai tuan? Kalau tak silap saya, yang ni menggunakan chipset MediaTek. Nanti kita akan tengok dia punya specification MediaTek berapa lah. No? Okey, so sambil tu Encik Rafin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan? Terima kasih. Okey, jom, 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 jom. So, saya patah balik dekat sini lah. No? So ini saya tunjuk dekat anda apa yang ada dekat kotak dia dulu. Saya kita akan buka website dan sebagainya. So dia ada 4G, 5G, 3G semua. So pendek katanya anda boleh pakai benda ni bukan hanya untuk 5G lah. Dia multi dia multi untuk multi, multi, multi daripada 3G sampai ke 5G. Lepas tu dia kata dekat sini ada 6 selular antena dalam ni. Mungkin lagi saya akan kepo bawa keluar buka. <laughs> lepas tu dia ada empat wifi antena. Lepas tu dia kata kat sini daripada segi dia punya coverage tu adalah 360. Sebab antena dia design macam tu. Sebab tu kalau nampak dia macam ni kan dia dalam bentuk silinder. Okay tak apa. Lepas tu dia ada macam-macam features lah. Dia support contohnya yang dia punya orang kata apa ni VPN punya protokol. Lepas tu dia kata boleh buat band locking. Okay, lepas tu dia ada network self recovery function. Lepas tu kita boleh... Okay, tak apa. Ni semua sekejap kita akan tengok dalam dia punya dia GUI dia senang kan Lepas tu dalam ni, ok, itulah dia. Tak apa sangat. So, ni saya tunjuk dekat anda. Yakom model NR330. Ok, ni dia punya IMA seri nama dan sebagainya. Okay, ha, ni kalau saya nak tunjuk dekat anda sikit. Dia menyokong, ok, apa yang menarik tentang 5G router ni adalah ada setengah-setengah 5G router daripada China yang murah. Ada ada orang pernah tunjuk dekat saya yang mana harga dia dalam lebih kurang 2 ke 3 ke 400, 3 ke 500 kalau tak salah saya. So isu dia adalah ada setengah 5G router tu dia hanya menyokong NSA maksudnya non stand alone 5G. Jadi ya betul dekat Malaysia sekarang ni kita masih lagi pakai NSA tapi kalau anda beli yang tu ugilah kalau time tiba-tiba satu hari nanti mana tahu bila digital national berhad dah mula enable NSA kan. Okey itu satu. Lepas tu antara yang penting adalah kebanyakan daripada 5G router tu dia punya Wi-Fi tu adalah Wi-Fi 5 sahaja. So apa kekurangannya? Antara salah satu kekurangannya adalah daripada segi bandwidth. Okey, itulah dia noh. Lah. Kalau anda nampak kat sini nampak lah dia punya kategori 4 untuk sorry kategori 4 untuk 4G dia dia boleh pergi sampai kat 20. Maksudnya kalau nak ikutkan kat 20 boleh pergi sampai berapa dekat Bapa saya pun dah lupa. Tak siap saya sampai gigabit kot. untuk 4G. Tapi tak apalah. Saya kita akan test. So, dia kata dekat sini, maximum user. Ha, ni antara benda yang menarik. 64 user. Saya tak boleh nak test sampai 64 user tapi saya ada banyak handphone kat atas meja sekarang ni. Kita cuba sekejap lagi. Okay, jom. Sebelum tu, mai saya cerita dulu dekat anda secara umum lah. Secara umum, okay. Uh, soalan, mai saya tengok soalan dulu dekat sini. Sana, sat-sat-sat. Package 5G lagi murah. Package internet 5G lagi murah pada Unify. Ya tuan, kalau ni ikutkan sekarang ada yang RM58. Macam saya duduk pakai sekarang RM58. No? Nah. Okay, so ni. Encik Izzat kata kalau SIM memang dah unlimited macam yes uh, 5G, 5 tak payah beli mode router. Betul. Ya, ya tuan. Saya sokong yang tu. Sebab kalau nak ikutkan tapi betul lah saya faham. Ada setengah tempat tu belum ada 5G lagi ataupun mungkin coverage 5G tu tak elok. Dia ada 4G kat sana. Itu saya faham kenapa mereka masih mode lagi router kan. Tapi insya Allah mana tahu kalau satu hari nanti bila dia kata by ujung tahun ni kan 80%. So saya berharaplah dalam 80% kawasan berpenduduk tu anda semua boleh dapat 5G. Dan bila dapat 5G, RM58 itu anda pakai P lah. Minimum anda dapat dalam rumah kalau 3-400 Mbps tu memang Alhamdulillah. Okay, so selain daripada tu, kalau saya nampak dekat sini soalan dia, cuba tuan sambungkan dengan mesh, set mesh kepada AP. Tengok ada speed drop tak? Okay, kalau saya nak buat mesh, Allah tuan, saya tak ada mesh wifi lah sekarang ni yang ada dekat dalam bilik ni. Saya bawa memang nak test wifi, tapi saya bawa satu unit saja. <laughs> ini saya nak bawa untuk nak tunjukkan kepada anda bagaimana anda nak luaskan wifi kalau anda tak puas hati dengan device ni, anda nak cucuk dua benda ni. Ha, tu, Tapi kalau nak buat mesh, mungkin dalam episod lain lah kot, saya nak kena cari satu mesh. Tapi untuk nak ceritakan apa yang Encik Daniel, ha Encik Daniel Hatta Hanafi ni cakap, secara umumnya, kalau kita bercakap pasal wifi, ni bukan 5G, wifi eh. Bila anda menggunakan mesh dan kalau mesh tu menggunakan wireless mesh backhaul dan dia hanyalah dual band punya wifi, maka memang bandwidth wifi tu akan terbahagi sekurang-kurangnya separuh lebih kurang untuk yang 5 GHz. Ha, jadi untuk nak elakkan tu sebab tu saya ada buat dua video pasal mesh wifi ni anda boleh tengok. Untuk nak dapatkan kelajuan yang elok melalui mesh, maka anda kena cari mesh wifi router yang tri-band. Maksudnya dia ada 2.4, 5 dan 5. Ataupun anda cari mesh wifi router yang boleh sokong wired mesh mag hall Maksudnya dua wifi router dia sama pakai LAN kabel Okay so itu cerita wifi lah Okay uh, Encik Lemang Coconut daripada YouTube tanya apa beza SA dan NSA Cerita dia kalau saya nak cerita secara mudah lah Saya dah buat satu video pasal 5G yang menceritakan umum ni Tapi saya cakap secara mudah SA tu merujuk kepada stand alone, 5G stand alone. Ini merujuk kepada infrastruktur 5G. 5G SA tu merujuk kepada semua end-to-end -end tu adalah semua produk device yang mana memang khas untuk 5G. Ha, kalau NSA dia panggil non stand alone, rangkaian 5G itu dia masih lagi menggunakan pakai rangkaian 4G juga. Dia ada 4G, dia ada 5G. Ha, saya buat macam ni lah. di mana 4G itu digunakan untuk nak bawa beberapa benda untuk control plane dan sebagainya, data tu dibawa melalui 5G. Maksudnya dengan kalau saya nak cakap mudah, untuk 5G tu berfungsi, 4G tu kena ada lagi. Itu NSA. Kalau yang SA tu, 5G tu berjalan 100% dengan dia sendiri saja. Dan antara kelebihannya nanti kita boleh tengoklah itu datang benda yang dipanggil sebagai millimeter wave dan sebagainya. Millimeter wave tu adalah frekuensi yang tinggi yang mana anda boleh tengok kelajuan 5G tu bila kita buat bandwidth testing, download ke upload ke dapat sampai berapa gig macam tu. Itu contoh je lah. Okay, saya harap boleh lah penjelasan mudah macam tu. Lepas tu tuan uh, buat band 5G locking channel 28 dengan 78 dijamin laju. Antik cuma channel yang tak berkaitan. Okey nanti kita tengok Bolehkah kita select channel tu ataupun tidak? Nanti kita tengok macam mana dalam ni. Nah. Okay, kenapa untuk 28 dan 28 senang saja sebab kat Malaysia ni kita pakai dua ni. Kita pakai untuk yang yang untuk NSA tu dia pakai 700 untuk dia punya yang control band tadi untuk control plane. Lepas tu untuk kita punya data tu dia bawa di antara 3400 sampai 3600 MHz. Ataupun 3.4 sampai 3.6 GHz lah. Itu kita punya 5G frekuensi sekarang ni. Okay, siapa sini dah dapat free update Unify? Saya dah dapat dah tuan. Daripada 100 pergi 300. <laughs> okay. Sana saya dekat sini. Saya nampak okay, dah banyak komen kat sini. Banyak sangat ada komen. Okay, okay, okay. Jom, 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 jom. Apa beza router 4 5G? Kalau tak salah saya tuan, berdasarkan apa yang saya tengok sebelum ni, 4 tu dia punya ni, dia punya partner untuk Yakom kot. Sebab saya dah nampak yang 4 tu dia ada buat router 5G juga. Macam contohnya yang ni nama model dia apa? 330. Uh, 330 kalau tak salah saya. For Faith tu dia ada buat yang NR300. Saya perasan kan For Faith tu dia banyak buat router untuk telco. Manakala yang untuk Yakom ni dia lebih jual kepada consumer. Saya mungkin salah tapi try cerita kan. Mungkin anda pernah jumpa yang router For Faith. Kalau anda tanya saya, saya tak pernah test lagi. Even Yakom pun ni adalah produk yang pertama. Okay, jom. Sebelum tu saya cerita dulu dekat anda, saya akan test menggunakan Yes 5G. So Yes 5G tu saya pakai yang Yes Wireless Broadband 5G tu yang mana plan dia adalah yang plan Flexi RM58 unlimited untuk 5G. Lepas tu dalam bilik saya ni biasanya kelajuan internet adalah lebih kurang dalam melalui 5G ya dalam 3 ke 400 megabit per second macam tu. Lebih kurang give and take. So saya akan gunakan yang Yes ni dulu untuk tunjuk ke anda secara kasarnya berapa ini uh, adalah wifi router, uh, 5G router yang ada kan. Ini ada satu lagi 5G router. Tapi yang ini adalah yang dijual oleh syarikat saya lah. Saya tak boleh nak cerita lagi kepada anda. So ini lebih kepada industrial. Kami memang jual produk-produk 5G untuk kegunaan industrial. Daripada letak atas kapai dan sebagainya. So saya akan tunjuk kepada anda dalam bilik ni dapat berapa dulu. Okay. So, first kali apa yang saya akan buat adalah saya akan ni yes punya. Saya akan buka IAS yes dulu, saya akan sambungkan IAS yes ni pergi kat komputer saya. So kita boleh tahu secara umumnya benchmark berapa megabit per second. Saya akan gunakan yes. Lepas tu nanti saya akan powerkan saya punya 5G tu dalam ni. Lepas tu saya akan pakai satu lagi ni yang ZTE yang saya duk pakai selalu tu. Dan saya akan bagi anda tengok kelajuan 5G menggunakan tiga device tu. Betul last sekali kita akan test pasal Yakom ni. Okay. Lepas tu nanti bila dah kita dah test, kita akan masuk dan tengok dia punya interface. No? Okay. Sekejap buka dulu. Lepas tu, dalam masa yang sama, saya akan cerita juga kepada anda kenapa anda tak patut buat testing 5G serentak contohnya kan saya tengok ada ramai rakan-rakan yang lain contohnya daripada youtuber lain dan sebagainya bila mereka nak test 5G phone dia akan letak dua telefon tau contohnya dia letak iphone dan dia letak samsung dan sebagainya lepas tu dia letaklah satu pakai yes ataupun dua-dua pakai yes lepas tu dia buat speed test serentak kan lepas tu bila dia tengok result dia kata oh samsung laju apa kan itu bukan cara testing yang betul. Eh. <laughs> sebab apa? Sebab dia bersambung pergi ke tower berdekatan yang sama. Anda tak boleh test macam tu. Anda kena test satu per satu. Jadi contohnya kan ni saya saya kenapa saya dok cakap tu sebab saya nak tunggu dia boot up tu. <laughs> Jadi benda antara benda pertama yang dia kena buat bila nak buat testing, test pada satu persatu. Test kat telefon tu satu persatu. Tu yang pertama. Lepas tu kalau anda buat speed test, pastikan testing tu kepada server speed test yang sama untuk semua testing baru okey. Baru orang kata apa tepat sikit. Jangan jangan yang ni macam contohnya ada satu telefon anda pakai SIM card yes, server pakai yes, lepas tu satu lagi telefon anda pakai server orang lain. Memang server orang lain tu lagi rendah. Tu masalah dia. Bukan semua server rendah tapi kebanyakan masanya server orang lain tu rendah lagi. Okey, faham tak? Okey. Berapa duit router tu? Okey, saya cerita lagi. Router ni kalau secara umumnya harga dia RM1,000 lah sekarang ni. Berdasarkan apa yang Tuan Amirul beritahu kat saya, dia kata tengah duk promo, tolak RM1,000. Maksudnya RM999. Harga asal dia adalah di antara RM1,000 ke RM1,300 macam tu. RM1,299 lah. Okey, noh Okey, ada teardown ke malam ni? Saya rasa insya-Allah boleh kot nak teardown sebab saya tengok daripada segi dia punya pembukaan tu macam tak susah sangat. Lepas tu nanti saya akan try cari kalau benar ni ada details daripada FCC. Jadi mesti FCC document dia akan tunjuk tau macam mana rupa dalam ni. Okey, sana sambil-sambil tu, okey. So sekarang ni kalau anda tengok lah ini adalah Yes Wireless 5G, uh, Yes Wireless 5G daripada inilah, Yes. Okey home apa nama produk dia mai saya tunjuk dekat anda lah. kalau ni saya pun dah terlupa sangat yes wireless fiber ha, uh, ni dia punya ni saya tunjuk nah saya buka dulu saya tutup besar ni Allah okey So inilah dia Yes Wireless Fiber nampak 5G home broadband but better kat sini so yang produk ni saya pakai sekarang ni kalau saya buka besar sikit nama dia adalah Yes 5G Wireless Broadband So kalau anda turun kat bawah anda akan nampak dua. Satu ni dia bagi dengan gateway. Satu, kalau gateway tu nampak RM99 maksudnya kalau anda nak dengan device ni anda kena bayar lebih kurang dekat 100 bulan. Kalau anda nak cari SIM card saja anda beli yang flexi ni nampak. So yang flexi ni unlimited 5G, uncapped 5G speed kalau laju kat situ dia dapat 1 gig, dapat 1 gig lah. Cuma dia bagi SIM card sahaja. Dia tak ada kontrak. Nak cancel, cancel lah. Harga RM58. Lepas cukai tu jadi dalam RM60 macam tu lah. No? Okay. So, sekarang ni. Saya akan ambil. Saya akan ambil ni. LAN kabel ni. Saya akan cucuk kat sini. Okay. LAN port ni hanyalah 1 gigabit per second sahaja. Tapi tak apa. Sebab internet kat rumah saya kalau 5G kat sini tak sampai 1 gig pun. Okay, saya akan sambung dekat sini. Lepas tu, saya akan sambung pi dekat laptop saya. So, laptop saya kalau nak sambung, saya akan gunakan yang ni. So, ini adalah USB-C ke Ethernet. Ini adalah port 2.5G. Maksudnya, USB-C ke 2.5G punya Ethernet. So, saya akan sambung pi kat sini macam ni. Lepas tu, laptop tu saya tak kat tepi lah. Sekejap so, saya akan tunjukkan anda dalam laptop tu buat macam mana. Okay. Saya tunjuk ni, untuk IAS ni, saya tunjuk untuk nak bagi anda faham berapa kelajuan dia dulu. Nah. Okay. Tarik sikit. So, sebentar saya akan tutup wifi dekat laptop ni dan saya akan buka internet dia saja Sekejap untuk bagi anda nampak. Alright. So, ini. Okay. Nampak kan? So, ini adalah saya punya network sekarang ni lah nampak. Untuk IAS yes ni ada 5G. ada Okay. Melalui 5G saya dapat IPv4 dan juga IPv6. Alhamdulillah. Okay. So, saya akan buat speed test dulu. Saya gunakan speed test app ni. Kalau anda nampak kecil ni, saya, saya boleh zoom in tak? Haa, saya buat zoom in macam ni. So, kalau nak... Ada orang pernah petikaikan kat saya. Dia kata, bang, kenapa kita nak test dengan YT... Kita nak test server speed test YTL. Kenapa tak test server online? Cerita dia macam ni. Kalau kita nak tahu kelajuan rangkaian kita ke ISP tu, kita test dia punya server speed test. Tapi kalau kita nak tahu kelajuan internet kita tu pergi kat tempat orang lain, kita guna server orang lain. Kalau kita nak tahu kelajuan internet secara amnya, kita guna fast.com. Dia ada banyak-banyak tau. Dia tak ada salah tau. Dia ada tujuan. Kita kena faham tujuan testing tu. Sekarang ni saya nak tahu, bila saya gunakan Yes untuk nak dapat kelajuan 5G ni, berapa kelajuan dia, maka saya akan pilih server 5G dan saya akan buat speed test ni. Okay. So, Encik Mac McLean Lipan tanya Masih pakai ke? Ada Okey saya masih pakai lagi Honor Magic 5 Pro tuan Memang Pada saya itu adalah Antara telefon yang okey <laughs> Memang Dan untuk malam ni Memang saya ada nak buat testing Kalau tuan nak tanya Memang duk ada kat sini Sebab apa? Sebab antara salah satu telefon Yang mempunyai Keupayaan rangkaian yang baik Adalah telefon tu Ha, ni saya tunjuk kat anda Duk ada Honor Magic 5 Pro Duk ada lagi kat sini <laughs> Saya tutup muka Kalau tutup muka boleh fokus Nampak kan? Okey Alright jom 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 Kita tengok balik kat sini jadi anda tengoklah untuk kelajuan download sekarang ni melalui 5G dalam bilik ni saya dapat lebih kurang dalam 327 upload dalam 51. Lepas tu latency itu pun ping dalam 11 milisecond. Saya akan buat lagi sekali. So kita tahu lah secara amnya ni kelajuan dia. Ha, nampak kan? So dalam 300 lebih macam tu. Lepas tu dalam masa yang sama juga sebelum tu saya akan buka browser ni balik. Saya akan pergi kepada fast.com tapi sebelum pergi saya bagi habis dulu speed test tu. Ah, so ni lah, anda nampak ah? Benchmark dalam bilik saya, 361 megabit per second untuk 5G menggunakan ni. Yes, wireless 5G ni. Saya bagi habis dulu. Nampak lah. Alright. So, testing yang kedua yang saya akan buat adalah, okay, ni nilai dia. Anda nampak kat sini, saya bagi besar tu. 361, 49.8 upload. Menggunakan Yes, wireless fiber 5G. Sekarang saya akan pergi kepada fast.com. Saya tunjuk dulu kat anda. Oh, Awak dia punya ni banyak sangat. Tutup satu. Okey, pergi kepada fast.com. Saya tunjuk dulu secara am. So ini adalah kelajuan eh ni bukan ni silap tempat. Ha fast.com. Berapakah kelajuan yang boleh dapat kalau nak ikutkan kalau saya keluar pergi kat luar sana saya boleh dapat sampai gigabit. Maksudnya saya boleh dapat sampai 1.2 1.4. Antara yang paling laju yang saya pernah dapat dekat Cyberjaya ni adalah 1.4 kalau tak salah saya. Saya pernah dapat sampai 2 gigabit per second dekat Pulau Pinang. <laughs> Okey, so nampak ah. Untuk fast pun dalam 360. Jadi anda nampak kelajuan 5G dia adalah dalam 360 megabit per second give and take. Ini router ni. Sekarang, apa yang saya akan buat adalah saya akan gunakan dulu saya punya router yang 5G yang company saya jual ni di mana dalam ni ada SIM card yang flexi tadi tu. So, saya cucuk dulu yang ni. Saya akan tunjukkan anda satu benda. Yang yes ni saya tak akan tutup, yang ni pun saya akan buka juga. <laughs> ha, sana. Mana dia punya power dekat cucuk? Power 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 power. Ha, kat sini. Okey, yang ni industrial router dan kalau anda tengok dekat sini dia ada dia punya antena-antena semua ni memang tujuan dia untuk buat macam-macam. Sana. Okey. Minta maaf lah, anda kena tunggu boot up sat. Aduh, eh, saya terpaksa tutup tuan. Dia punya plug Menganggu Saya <laughs> terpaksa tutup Sorry Aduh Tapi tak apa Habis saja buat testing ni Nanti saya akan test pakai benda ni pula Kita tengok dapat apa-apa So tunggu sekejap budak Alright sambil tu saya baca dulu komen Okay bila nak buat free game. <laughs> Dah lah nama tuan ni hidup banyak bersabar daripada Facebook. Terima kasih tuan sebab sudi bersama. Eh, tapi bagus juga ni. Nanti saya try cuba cari. Okay saya tengok komen kat sini. Eh selamat petang tuan. Selamat petang. Terima kasih tuan sebab sudi bersama dengan saya sekarang ni. Kamera dia betul. Okay Encik Liu Sien Er daripada Facebook. Honor Magic 5 Pro tu pusing kamera dia cun tak? Ya tuan antara kamera yang cantik. Kalau anda tengok saya pernah ada buat video untuk ada beberapa video kat YouTube lah saya ambil. Yang mana B-roll tu memang saya ambil guna kamera tu. Saya letak atas gimbal, ambil. Sebab senang kan? Ha, itulah dia. Okey, Yakom tu nanti uji kepanasan. Dengar cerita ada isu panas. Okey. Memandangkan rakan kita duk cakap pasal isu kepanasan, saya tak ada thermal camera tau. Thermal camera saya dah rosak itu yang hot flare tu. So nanti kita ada kalau tak salah saya dia ada indikator untuk temperature tau dalam tu. Kita akan try pakai, kita akan buat testing gila-gila dan dalam masa yang sama saya akan tembok router tu menggunakan heat gun. <laughs> Kenapa nak tengok heat gun? Sebab saya nak tunjukkan dekat anda apa jadi kalau kita tembok apa jadi kalau Wi-Fi router, 5G router tu panas ataupun Wi-Fi router tu panas? Adakah dia akan impact performance ataupun tidak? Saya akan tunjuk dekat anda bandwidth testing menggunakan open speed test dan saya akan tembak heat gun ni dan anda boleh tengok sendiri masa kita dok buat stress test gila-gila tu adakah bandwidth tu turun kalau kita tembak benda ni? Benda ni boleh pergi sampai berapa ni? Sampai 300 ke 500 Celsius. Saya tak akan tembak sampai 500 Celsius lah. 500 Celsius plastik ni confirm cair terus lah. Ya. Tapi kita akan tengok adakah dia akan mati. Saya bawa satu power daripada tempat lain sebab saya three phase saya ambil phase lain takut takut trip pak kan. Kita buat lagi. Okey. Puas hati. Ah, industrial router. Okey, tuan. Saya minta maaf. Saya tak boleh nak cerita banyak lagi pasal benda ni. Sebab produk ni masih lagi dalam kita punya certification testing dan sebagainya. Tapi insyaAllah yang produk yang kami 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 bawa ni dia ada banyak memang salah satu solution kami ni memang cellular kita buat cellular untuk wifi dan sebagainya untuk satellite macam-macam yang ni memang industrial outdoor rugged unit memang kalau nak cakap pasal panas eh yang ni boleh letak tengah-tengah panas tinggal kat sana berbulan-bulan tak ada masalah yang ni lebih kepada untuk home use kan yang ni indoor yang ni outdoor memang yang ni memang industrial wifi 5G okey so saya akan cabut yang ni. Cabut benda ni. Saya akan cucuk dekat dia punya land. Nanti insyaAllah bila semua dah okey, saya akan bawa series of product yang pada benda ni. Saya akan tunjukkan anda lah. Jom, saya check dulu dekat sini. Tunggu bagi dapat IP semua sekejap. Cuma beza dekat sini. Okey, tadi saya rasa ada rakan kita yang tanya. Untuk yang ni, dia tidak ada sebarang port macam TS9 ke apa ke untuk add-on antena eksternal. Tak boleh. Sama juga lah untuk macam yang Yes punya yang diberikan ni. Kalau tak salah saya, yang ni model daripada Huawei. Kalau tak salah saya, pun dia tak ada untuk nak eksternal antena. Jadi kalau nak eksternal antena, saya rasa anda kena buka dan anda kena mode sendiri. Saya, saya try buka, tengok dia punya sambungan TS9 tu, dia patri direct ke ataupun macam picture yang kita boleh cabut tu. Okay, so saya dah dapat IP address. Kalau saya tunjuk dekat anda, So sekarang saya akan buat lagi sekali testing. So ini adalah testing asal tadi. Yang malah masa saya gunakan yang 5G daripada 5G router ni. Yang daripada YES. So sekarang ni saya pakai SIM card YES pula. Yang menggunakan router saya, saya sendiri. So kita buat testing lah. So saya nak tunjuk dekat anda perbezaan dia. Ah, nampak kan? So kelajuan dalam bilik saya lebih kurang nampak 300 lebih 340 so maksudnya sekata tapi tak apa kita buat lagi bahagian ni testing Antara kelebihan benda ni apa dia sebab dia ada external antenna macam ni kalau saya nak tunjuk dekat anda Nah dia ada external antenna macam ni so external antenna ni banyak berguna Okay ni adalah untuk cellular 4G 5G semua kat sini yang ini adalah untuk wifi So saya pakai yang sekarang ni untuk indoor macam ni dia memang ada khas untuk outdoor untuk kita nak letak yang high gain antenna tu Tapi tak guna lah kalau saya tak tu macam tak ada lah tak aci kan Okey, jom saya tunjuk dekat anda. Sambil-sambil itu, -sambil saya tengok dekat sini, industrial modem perlu lesen ke nak pasang? Kalau nak ikutkan, secara amnya memang semua router 5G kalau nak dipasang dekat Malaysia untuk tujuan komersial ataupun nak diimport masuk ataupun nak dijual, nak dipakai, memang kena ada lesen. Tapi kalau nak merujuk kepada penggunaan lesen macam contohnya ASP license, macam uh, application service provider license untuk MCMC, ya, nak pasang tak payah. Tapi kalau anda nak beri servis wifi, contohnya macam syarikat saya memang nak bagi servis wifi over 5G, over satellite dan sebagainya. Bila kita memberikan servis dekat orang, maka memang kita kena apply license. So license tu dipanggil sebagai ASP, Application Service Provider. Ha, itulah dia. noh. Okay, eh sama-sama tuan. Okay, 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 Sana, sana. So, nampak? So, kalau saya pakai industri router ni pun, yang ni yang ni model daripada apa? Ni antara brand tukang tukang buat di MB punya model tu. <laughs> dia punya ni. Okay, so nampak? Saya akan tutup router ni sekarang. Yang menarik pasal yang dalam router ni, macam ada setengah-setengah 5G router tu, dia ada benda yang dipanggil sebagai dual SIM card tau. Ada setengah yang saya pernah nampak, siap anda boleh configure eSIM lagi dalam tu. So memang senang. So macam yang hak saya tengah duk pakai sekarang ni dia ada model yang hak memang dua, sim yang saya pakai ni dua sim. So dua sim tu kita boleh configure macam-macam sama ada kita nak buat load balancing ke ataupun kita nak buat fail over ke apa ke boleh. Ha, jadi itu satu saya akan overclock sim card dia sekarang ni. Saya nak kita buat sim card. Okey. So saya akan letak kat tepi dulu. So saya simpan dulu sekejap dah. So yang yes saya pun saya letak kat tepi sat. Ni saya tunjuk dulu dekat anda. Ni SIM card dia. Yang Yes saya punya tu. Kalau saya nak zoom in, kalau nak tengok boleh lah ha. SIM card Yes Flexi tadi. Nampak kan? Boleh ya? Ha? Alright. So SIM card ni sekarang saya akan letak dalam satu device ni. Ini adalah saya punya ZTE punya kita panggil macam MiFi macam tu. Apa yang saya suka pasal benda ni adalah sebab dia ada LAN port dekat sini. LAN port pun gigabit juga. So saya nak tunjuk dekat anda lah perbezaan dia apa. So yang ni yang salah satu kebaikan dia adalah saya boleh cabut dia punya bateri so bila cabut bateri tu at least tahan lama sikit lah Okay, tu satu dan saya akan cucuk Allah dia punya ni nak kena cucuk pakai sim card slot musti, sekejap lah, sekejap lah ada ke tidak aa uh, saya tak ada sim ejector tu tapi saya ada pin kotah, so pin kotah pun pin kotah lah okey try masuk kat sini hmm pin kotah ni besar sangat, ha oh, ini kecil sikit cuba eject, eject boleh tak Allah tak boleh nak eject juga. Ustaz lah tuan, saya kena ambil pin ejector tu sekejap. Okey. Minta maaf. Ah, dia kata tuan, cuba bandingkan juga dengan speed 5G. Okey, boleh. Sekali saya cucuk dalam telefon. So kita boleh nampak lah secara am ni semua. Ustaz nah. So habis saya cucuk dekat sini, kita cucuk dalam dua telefon. Saya cucuk satu yang satu dekat owner tu kan kita tengok kalau dekat telefon dapat berapa. So yang ni Macam mana saya nak masukkan ni Kecil ha, Okay macam ni Pegang sikit Yang ni single single sim card je lah Dia tak boleh masuk dua Hanya satu sim card saja. Okay masuk Dan saya akan on kan dia satu lagi yang menarik untuk benda ni yang kata yang ZTE ni kalau anda tengok dekat sini kan masa zoom in ah dia ada tempat cucuk external antena anda boleh buka benda ni sambil-sambil tu. Hmm, tu nampak. Anda boleh cucuk yang TS9 kat sini. Dua. Menarik <laughs> kan? Kalau anda tanya benda ni berapa, kalau tak salah, okay, benda ni disupply, diberikan kepada saya untuk buat testing kan. Tapi kalau tak salah saya, harga benda ni beribu juga, seribu lebih juga lah. Mahal juga benda ni. Okay. Sat, tunggu. Kita tunggu dia load dulu sekejap. So, yang ni saya tak akan sambung dengan Wi-Fi. Saya akan sambung cocok kepada LAN. Kenapa saya sambung kepada LAN? Untuk nak tunjukkan anda seclean mungkin sambungan 5G itu dapat berapa. Ha, so antara benda yang best adalah benda ni dia ada ni. Dia ada details kat sini. So sekarang ni nampak dia ada LAN port. So dia ada wifi sebenarnya kan. Limited service. Sat, saya tunggu sat. Okay sebelum ni ada orang pernah tanya saya. Bolehkah saya bawa keluar SIM card daripada benda ni? SIM card kan kat dalam ni kan ada SIM card juga. Kalau anda tengok bawah ni pun ada SIM. Yang ni. SIM card 5G ni. So cerita dia adalah kalau anda beli yang Yes Home 5G wireless fiber ni, bila dia datang benda ni, dia dah lock kepada device tu. So kalau SIM card tu anda bawa keluar cucuk tempat lain, tak boleh juga. Ha, itulah saya sebenarnya. Saya rasa dia lock IMEI ke dia letak lock apa mungkin kot. Sekejap nak lah, saya tengok. Okay, so dah ada. Kalau anda tengok dekat situ, saya zoom in sikit. ZTE. Okey, untuk semua testing sekarang ni, saya tak akan pakai hotspot. Saya akan cucuk pakai LAN. Sebab dia ada LAN, saya akan tunjuk anda berapa kelajuan 5G itu melalui LAN. Okey, so, mai saya buka balik dekat sini. Kalau anda tengok balik, ini IP dia. Ha, IP dia pun dapat balik. Ini IP192 pun ada. IP yang IP, IPv6 pun ada. Alhamdulillah, cantik. So, ini adalah kelajuan tak ID nah. So, saya tunggu saat tidak pun okey anda nampak ah 57 saya, saya, print skin ke kan? apa saya tak print skin lah patut saya print skin tadi senang okey nak bagi clean saya tutup dulu sekejap benda ni saya buka balik speed test hmm kenapa tak keluar okey so speed test server saya akan tukar balik ini kepada yes broadband yang ni okey saya akan mulakan balik so ini pakai yang ZTE ni lah so ZTE saya tak tak pegang So tengok dapat berapa dapat lebih kurang dalam ZTE ni dapat dalam 200 lebih 240 sahaja. Mai saya cuba angkat dia nak tengok ada perbezaan tak. Okey untuk upload lebih kurang saja tengok up, tapi upload dia lagi tinggi orang lain tadi dapat 40 lebih ya. Okey tadi saya letak atas meja kan ni saya akan pegang dia macam ni. Sajalah nak bagi tinggi sikit. Okey ni satu ni satu saya tunjuk lagi sekali ya saya buat hospital lagi sekali. kota hotspot untuk ah kalau saya angkat tinggi baru okey balik nampak sebab tadi saya letak orang kata apa melintang melintang pula ialah melintang tadi meja kan Okay, so ini adalah kelajuan 5G dia. So pendek kata panjangnya, kelajuan dia adalah lebih kurang sama di antara beberapa device. Okay. So soalan yang menarik dia kata daripada Encik Muhammad Farid dia kata apa perbezaan di antara TP Link dan sebagainya sebenarnya kan yang membezakan tu bukan brand tu sendiri yang membezakan tu adalah daripada segi modem apa yang dia pakai chipset apa yang dia gunakan Qualcomm ke MediaTek ke berapa berapa prosesor bandwidth tu kumpul wifi apa berapa banyak port macam-macam so features tu sebenarnya sebab banyak lah even 5G sendiri pun berapa band apa yang dia boleh sokong SA ke NSA jadi benda tu yang memainkan peranan sebenarnya Ha, boleh lah. Alright. So, saya... Sekarang anda dah tahu lah kelajuan dia. So, seterusnya apa yang saya akan buat adalah... Saya... Okay, kalau anda nak... Anda nak tengok saya buat fast tu, saya buatlah fast. Tapi sepatutnya lebih kurang je lah sama. Saya just refresh balik fast ni. Saya akan ambil yang telefon ni, yang Honor Magic 5 Pro ni. Saya akan cucuk SIM card 5G dekat dia. Dia dah buka, dah on dah. Dah on dah, okay. So, nampak? So, lebih kurang kan? Alright. So, bila benda tu dah lebih kurang, saya akan stop benda ni. Ha, uh, so, 390, 380 roughly. Okay. Sebenarnya kan, okay. So, ni saya nak kena cerita. Nah. Dia bukan yes 5G tu slow dalam rumah tau. Dia slow dalam bilik ni. Saya rasa sebab kawasan bilik ni ke belakang sikit. Kalau saya duduk kat depan sana, dapat dalam 600 lebih. Kalau saya ke depan lagi, boleh dapat sebesar satu gig. Tapi dalam bilik yang saya buat studio ni, dapat tiga atau lebih Tapi tak apalah, boleh kan. Nah, tapi yang anda nampak ah, kelajuan dia adalah lebih kurang sekata. Alright, so sekarang saya cabut dulu ini SIM card dia. Cabut SIM card, bawa keluar, cucuk dalam telefon. Yang ni cabut bawa keluar. So sekarang ni saya akan tunjuk ke anda kelajuan 5G dalam phone. Cucuk saat. So phone ni boleh menyokong dua SIM So saya cucuk satu SIM Kecil betul lah SIM sekarang-sekarang sekarang ni Ya Allah Nak pegang pun Ya Allah Sana Okay Masuk kat situ Buka dulu semua Okay Saya akan tutup wifi fi Lepas tu ni aeroplane mode Buka ni Betul tengok ada 5G ke tidak Okay 5G dah ada So kat atas tu dah ada 5G Kalau saya nak tunjuk kat anda Okay macam mana saya nak tunjuk testing Kalau saya nak tunjuk dekat anda Saya boleh tunjuk ni Apa yang saya boleh tunjuk Wi-Fi man tak nampak tu network test Kalau saya nak buat bandwidth testing Ada ke aplikasi tu Rasanya ada kot Okay, 5G test saya boleh tunjuk lah ni. G, sorry, GNet Track Pro ni. So, kalau GNet Track Pro ni, anda boleh tengok ni saya punya 5G sekarang. Minta maaf lah. Saya zoom in sikit. So, ini adalah maklumat 5G daripada SIM card IAS tu. Nampak? Okay, SIM card IAS tadi tu anda boleh cucuk mana-mana. Telefon ke, 5G router ke apa. Semua boleh. Tak ada masalah. So, frekuensi untuk download adalah 3410 MHz. Maksudnya 3.4 GHz. Frekuensi untuk upload adalah nampak ni. 3.4 GHz juga. Ha, ni, lagi dia. Ha, nampak ni sekarang dah drop PLTE untuk dia punya control band. Tapi ini bukan maksudnya saya tengah pakai 4G tau. Dia tengah pakai 5G lagi. Dia tengah drop pin untuk control band. Okay, so saya tutup yang ni dulu. Tutup ni semua. Saya buka speed test. Seperti biasa, dia ada yes kat sini. So server pun saya akan tukar balik kepada server yes. Yang sama tadi saya pakai server kau nak ikutkan yang lebih tepat tadi saya pakai yang Kuala Lumpur ni. Okay, so saya akan buat testing sekarang. Kita buat 5G ni. So anda boleh nampak kelajuan dalam telefon ni boleh pergi sampai dekat 390, 380 macam tu. Megabit per second. Okay, saya pegang macam ni. So upload dalam lebih kurang dalam 20 macam tu megabit per second. Roughly. Okay, latency saya nampak kat atas tu ping 15 millisecond. Ha, macam tu. So masa tengah duk download, ping dia jadi dalam 300 lebih. Masa tengah duk upload, ping dia dalam 336 macam tu. Nampak? So kelajuan dekat telefon pun lebih kurang. Kalau saya angkat macam ni sikit lah. Kalau saya tunjuk kepada anda. Kalau saya buat macam ni lah kan. Bila angkat dia tinggi sikit. Kalau nak ikutkan logik hari tu saya test kan dia makin laju sikit kot. Nampak? Tak lebih kurang. Sama. So teori tu tak menjadi. Dia kena halal ke sana sebab kat situ. Dia main tawa. Tapi tak apalah. Kau mana pun anda tengok. Dia punya kelajuan tu adalah lebih kurang. Kita tutup muka. Lebih kurang dalam 300. So nampak ah 340. So memang konsisten lah. Okey. Ya yeah, betul. Untuk dalam bilik saya ni tidak ada beza sangat. Tapi kalau anda duduk kat luar, ya yeah, banyak beza. Ha tu cerita dia. Tapi kalau nak guna kat hotspot telefon ni memang tak boleh nak lawan dengan hotspot dekat dalam 5G router. Dan Wi-Fi dekat 5G router ni memang tak boleh nak lawan Wi-Fi router yang betul. Anda kena faham tu cerita dah. Faham tak? Okay. Alright. So, jom kita masuk kepada yang Yakom ni. Saya akan buat keluar SIM card ni dan saya akan cucuk balik masuk dalam Yakom tu. Sat cucuk bawa keluar sat. Okey. Cucuk kat sini. Selesai. Sementara lah. Nah, nak proses nak cucuk-cucuk ni. Ambil masa sikit. So, cara nak cucuk dia macam mana? Simple saja. Mesti saya tunjukkan anda. Bawa keluar kat sini SIM card kat bawah ni Jadi kalau anda nak tanya Yang ni ni untuk apa Yang dia okay, yang ni reset button Yang USB-C ni Kalau saya tengok manual Dia kata USB-C ni Hanya untuk digunakan sebagai debugging Maksudnya programmer ni Nak buat something kat sini lah kot Nak test-test kan Kita tak buat apa lah Jangan, cubu, jangan pula anda pergi cucuk USB-C Untuk nak charge ni Yang takut lagi terbakar <laughs> Okay so saya masukkan SIM card dulu Alright Saya tutup balik benda ni dan kita buka balik Dia punya 5G mana tu tadi? Oh, hilang dah. Eh, eh, eh. Di manakah dia punya 5G punya kepala? Eh, 5G punya kepala. Power punya kepala. Eh. Hey. Baru saja saya sembang-sembang tadi. Eh. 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 Oh, saya silap pakai kepala. Okey, tak apa. Alright. Okey. Jom saya akan cucuk power dekat sini. So kalau saya cucuk dekat sini, yang ni kena tekan. Tak payah tekan pun. Bila tak tekan pun, dia dah menyala siap-siap dah. Nampak? Saya rasa yang nak tekan power tu, tu, tu WPS ni seperti biasalah kalau nak connect. Tapi kalau pada nasihat saya, tak payah pakai lah WPS tu kan. WPS tu biasanya untuk nak mempercepatkan kononnya, nak mempercepatkan proses nak sambung dengan Wi-Fi. Okay, so Macam Encik Aijat daripada YouTube tanya, dia kata, antara modem-modem 5G yang ada sekarang, mana yang paling baik tuan? Sebenarnya banyak juga kategori dia. Tuan kena tengok daripada segi dia punya keupayaan dan harga. Saya pernah tengok modem-modem 5G yang harga sampai berbelah ribu dan walaupun mungkin kelajuan 5G tu lebih kurang sama tapi saya nampak lah yang router 5G yang berbelah ribu tu boleh buat banyak benda pelik-pelik kan kalau nak dibandingkan dengan consumer macam ni. Dan saya pernah jumpa yang consumer 5G router ni yang memang harga sampai beribu-ribu. Sampai tiga ribu, empat ribu pun ada. Beza. Tapi beza macam-macam lah. Beza chipset, beza wifi capabilities, beza bandwidth dia. Dia punya features. Boleh buat macam-macam. Ada security, ada tu, ada ni. Banyak benda lah. Okay. Ha, so dah full sampai atas. Dia tengah duduk kuning tu. So 5G tengah duduk kelip-kelip. Okay. main kita cucuk sekarang. Alright, jadi kalau saya tunjuk dekat anda lah nampak, dia ada LAN 1 dan dia ada LAN 2 kan. Kalau saya cucuk kat LAN 1 ni, dia akan pergi sampai 1 gigabit per second. So, saya akan cucuk kat LAN 2 ni, saya nak tunjuk kat anda. LAN 2 ni adalah WAN juga. So, dia akan jadi sampai 2.5 gig. Okay. Alright. Saya buka dekat sini. <laughs> saya takut jin datang. Saya ingat kan bila tuan kata takut jin datang, saya ingat tuan merujuk kepada saya punya kawan yang nama jin tu. <laughs> saya kata, eh dia nak main kat rumah ke malam ni yang tiba-tiba kan. Aduh. Okay, Mai. Sebelum tu, saya tunjuk dekat anda. Ini adalah saya punya IP yang saya dapat melalui LAN port. So, kalau saya tunjuk dia punya kelajuan port ni. Hardware anda tengok kat sini, nampak? Kelajuan port saya adalah 2,500 Mbps. Maksudnya 2.5G lah untuk LAN port sekarang. Maksudnya, Router ni boleh menyokong LAN 2.5 g Tak ada masalah. Jadi kalau internet kat anda wifi 5G anda boleh sampai 2 g lebih, ya pakailah kabel ni. Alright, tu satu. So sekarang ni saya tunjuk dulu dekat anda. IP dia dekat sini adalah 192.168.1.1. So saya akan pergi buka dekat browser ni 192.168.1.1 masuk dalam tu. So dia punya username dengan password kalau tak salah saya admin admin. Ini default lah. Eh, salah ke? Sekejap, sekejap. Admin. Tengok lu bawah ni betul ke admin? ke bukan admin. Uh, sepatutnya admin, admin. Hmm. Kau saya tersilap tulis ni. Tulis laju sangat. Tulis pelan-pelan. A-D-M-I-N. Hai. Salah juga. Sekejap. Admin. Pendakwah. Pendakwah teknologi 2023. Ha ah, pendakwa teknologi 2023 saya nak buat maco. Tiba-tiba terlupa. Aduh, eh Sat. Eh Encik Faiz, Fais eh, Encik Faiz, Faizul Faizo Saleh kata masuk password super admin. Boleh masuk super admin ah? Jom jom kita try kita try. Saya tak menahu benda tu. Yang ni oh, yang ni eh, tak mau-tak mau nak restart besi apa. Apa yang saya nak buat tadi? Kita keluar keluar-keluar macam mana nak, nak ni? Macam mana saya nak lock out Dia ada lock out ke kat sini? Tak ada logout pun. Ni logout. Ha, betul. So, apa dia? Username super admin, super admin. Ha, mari kita try, mari kita try. Super admin, super admin. Oh, rakan kita Z, eh silap. Encik Z Rosli cakap daripada YouTube. Z uh, super admin, super admin. Jom kita try. Saya pun tak pernah try lagi. Okay, so sekarang kita masuk melalui super admin. Jadi, sekali kita tengok apa beza admin dengan super admin. Tidak pun saya cuba buka, boleh tak? 192.168.1.1 saya, oh tak boleh sebab saya kena buka browser lain, tak apa saya cuba buka safari kalau boleh 192.168.1.1 so yang ni saya pakai yang biasa punya password normal, normal user uh, pendakwah teknologi at 2023 uh, not now, okay so yang ni adalah yang user biasa yang ni adalah super admin, kita tengok apa beza dia Hmm, okay, tak apa. Yang ni biar dulu. Alright, jom. Saya zoom in dulu kepada anda. Secara so, okay. umumnya, ini adalah dia punya web GUI dia. So, kita boleh nampak dekat sini. Atas ni dia pakai Yes 5G. Anda boleh klik kat sini. untuk nampakkan detail dia. Dia keluar semua lah. Nampak sistem detail. Ada berapa semua. IMEI, whatever semua. Dia keluar kat sini lah. Okay. So, nampak yang 4G band, 5G band. Yang 28 dengan 78. Dah ada siap-siap kat situ. So, kalau nak tengok kan nampak ni. RSRP negatif 98 dB. Nak kata best sangat dok. Tapi boleh lah. Okay. Jom kita tengok satu persatu. Saya buka dekat bahagian ni dulu lah. Okey, untuk wireless settings ni, okey, yang depan ni anda tengok dia punya ni device, dia beritahu kat sini siap-siap, tak ada device yang bersambung dengan WiFi, kosong, internet ada satu sekarang ni. So kalau sekarang ni saya bersambung direct, kalau nak cucuk lagi banyak device pakai switch je lah. Tu satu. So untuk kelajuan upload macam ni. So dia beritahu kat sini semua ada, okey tak ada masalah. Saya buka dekat WiFi ataupun wireless LAN settings dulu, basic settings, So ini adalah dia punya ni. So ni saya bahagikan kepada dua lah. Saya saya nak buat testing kan. Lah. 2.4 GHz dan juga yang 5 GHz. So yang 2.4 GHz ni. Password pun nampak. Ada ingat lah pendawah teknologi. Ini biasa. Dia boleh pakai WPA, PSK semua. Nak buat open pun boleh. Sama juga untuk 5 GHz. Anda boleh set yang tu saja. Anda nak buat hidden SSID pun boleh. So yang ni ni super admin lah. So kalau nak buat guest setting pun. Kalau nampak ni. Dia kata you can enable wifi apa ni gas wifi to create an independent network kalau nak buat lah. Ini kalau kita nak buat gas network tak ada masalah. Tapi kalau anda nak configure benda-benda macam channel wave lah, channel mana, wifi channel dan channel wave semua tu, saya rasa tak boleh kot dekat sini. Tak ada. Tak dinyatakan keupayaan untuk setting tu. Okay, yes flexi tak ada FUP. Yeah, betul, ya, betul tuan. Yes flexi tak ada FUP untuk 5G sepatutnya. Okey kemudian kita pergi, oh silap saya cakap terlalu awal Ada, kalau anda pergi dekat Wireless LAN Settings untuk bawah Advanced Settings anda boleh set anda nampak dia ada area code untuk China kalau anda nak pilih yang banyak sikit anda boleh ambil US lah anda boleh tukar pakai channel plat-plat sikit so ini adalah semua channel yang ada dekat sini Allah saya nak zoom in, so nampak zoom in boleh kan so sekarang ni dia buat auto tak ada masalah apa so yang untuk yang 2.4 channel bandwidth dia 40MHz so yang ni yang paling tinggi lah yang saya boleh buat untuk yang 5 GHz pula boleh pergi sampai 80 MHz. So ini paling tinggi channel wave. Wi-Fi biasanya kita boleh pergi sampai 160 lah tapi saya tak rasa dia boleh buat sampai 160. Dan ya terbukti ini adalah Wi-Fi 6 punya device. So nampak AX kat situ lah. So sekarang ni untuk 5 GHz channel dia adalah channel 36. Kenapa dia pergi 36? Tak apa. Tak apalah abaikan. So kalau nak tengok dekat situ dia ada signal mode kan. Signal mode ni dia ada sleep, dia ada standard, dia ada true walls. So, saya assume ni mungkin daripada segi dia punya power, punya kekuatan power tu ataupun transmit power. So, kan dia ada low, medium, high kan. Dia bagi nama sleep standard through wall. <laughs> okay, tak apa. Alright, so seterusnya. Kalau saya pergi kat bawah ni, dia ada mesh networking. Yang ni satu benda yang menarik. Saya tak pasti apa yang dirujuk kepada mesh networking ni. Mesh networking ni biasanya kita ada dua wifi device yang mana kita boleh gunakan untuk nak bentuk mesh network. Jadi, kalau saya enable kan ni, mungkin... Oh, Okay saya tunjukkan anda nah ni. Di bawah mesh networking ni bila saya enablekan dia, saya tak save lagi nah. Router 5G yang ada depan muka saya sekarang ni, kita boleh set dia sebagai main controller ataupun child node. Maksudnya main node ataupun mesh node. Jadi saya assume ini untuk 5G saja. Tapi peliklah anda beli dua device ni untuk nak buat mesh wifi kat rumah anda. Kalau satu ni 1000 nak beli 2 2000 peliklah. Kalau pada saya kalau anda nak buat wifi mesh tu baik beli wifi betul kan, sambung kat land je. Okey, so yang ni saya disablekan. Tapi kalau saya ada dua unit, nanti kita boleh test tengok apa kegunaan dia. Okey, kemudian dekat sini untuk network settings ni, kalau saya tengok dekat sini, tak ada apa sangat. Okey, network settings. Alright, so untuk bahagian mobile network ni, dalam network settings, mobile network, Networking mode, ya. Yeah. Lepas tu, dia support 5G network, ya. Yeah. Kalau kita tutup ni, dia akan jadi 4G semata. 4G, Wi-Fi, untuk 4G, ya yeah, semua saya. Janganlah memang teruk. Itu saya buat testing pun dapat berapa Mac, ya. Yeah. Untuk networking mode ni, anda boleh pilih dua. Tiga, actually. SA and SA maksudnya dia akan pilih ikut configuration dia sama ada stand alone ataupun non stand alone ataupun anda boleh set secara static non stand alone ataupun secara static stand alone and the force dia. So buat masa sekarang ni Malaysia hanya memberikan servis melalui NSA. Jadi jangan tekan SA lah tak dapat servis nanti. Alright, so saya pilih NSA. Kenapa saya pilih NSA? Sajalah untuk nak memudahkan lagi proses daripada nak switch macam-macam. Okay, so kemudian kita pergi dekat bahagian advanced settings ni. Kita boleh tengok dekat sini. So ni dia ceritalah benda-benda saya kecilkan sikit. Hmm, ni macam-macam. Ni yang tadi rakan kita cakap untuk nak lock band tu. Jadi, dia memang boleh lock band lah. So, kalau kita tengok LTE band tadi dia pakai berapa? 28mm. Eh? Kita tutup semua ni. So, yang 1, 3, 7 semua ni kita tutup. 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 CDMA. CDMA. Nak pakai ke? Macam dia tak ada support hmm, untuk tak apalah. <laughs> Okey, so tadi berapa 78 dengan 28 kalau tak silap saya berapa dah 5G 5G band in Malaysia. Siapa ingat 5G band in Malaysia? Band berapa? Eh, tadi saya baru tunjuk dekat anda dalam phone tu 28 berapa kan? Salam bos, modem NY susah nak. Okey, 28 saya nampak ada jawapan daripada sini. Ya, yeah, So 28 dengan 78. Mana saya kena kecilkan balik. So saya akan tutup yang lain-lain. B28 N78 saya tutup noh. Adakah perlu nak tutup? Tak payah tapi bila kita tutup ni dia akan mengurang macam tadilah daripada SA ke NSA kita fine tune dia. So ni dia. Alright. Kau nak ikutkan yang bawah ni pun tak payah pun tapi tak apa lah tinggal pilihan yang tu. Okey. Physical cell locking. Ini kalau kita nak lock cell pun boleh juga tapi saya tower saya ada satu je eh dekat sini pun kau nak lock tapi macam tak payahlah. Lock frequency decimal kalau saya nak lock saya boleh kena saya kena cucuk balik dalam Gnet Track Pro tadi bos set tahu frekuensi dia. So tak payahlah yang ni nanti kita kalau nak lock boleh lah kalau nak lock juga kan. Okey, so radio access terminal dia jenis apa? So nampak dekat sini WCDMA, LTE, 5G, NR5G, NR5G CDMA. So saya ambil yang ni. Saya tak nak yang WCDMA ni, saya nak NR5G LTE. Okey, so saya apply dulu kat bawah. Save kat sini. Okey, nampak okey. Kalau satu benda yang saya tak perasan hari tu nah, bila anda save kat sini, dia ada keluar satu benda kat atas tu nampak, dia panggil and Anda kena tekan kat sini pula. Lepas tu bila dia keluar macam ni, kena save and apply. Saya mati-mati ingat dah save dah tu, saya pergi back kan hari tu. Okey, so ini dah ada. Dari segi internet pula, yang ni dia boleh tunjuk dekat anda, internet port tadi untuk 5G lah. Ya, sekarang kita masuk internet port tu. So dia ada LAN 2 dengan WAN. Jadi sekarang ni untuk interface yang 2.5G itu, saya pilih dia sebagai LAN lah. Kalau saya buat ni sebagai WAN, saya ingat ni bagi internet kan. So IP address setting semua anda boleh tukar kat sini kalau nak. Alright, untuk dual broadband ni nampak. Dual broadband ni kalau anda cucuk satu anda pakai WAN port dan satu lagi anda pakai 5G SIM card tu, anda boleh beritahu kat dia nampak. Dia tulis kat sini kan. Dia kata when connecting a mobile network and a wired network at the same time. Maksudnya kalau saya ada katakanlah unify kat rumah pun saya nak cucuk kat WAN ni, maka dia kata you can set default priority network through this configuration. So saya nak pergi mana dulu? saya boleh pilih nak suruh dia keluar internet pergi wired ke ataupun mobile. So, saya nak pergi pakai 5G lah. So, ini saya tak payah kacau. Alright. So, okay. Habislah. Dan kemudian device list sekarang ni. Ni device list yang testing-testing macam-macam lah. Dua cucuk-cucuk macam-macam telefon kat sini. So, ada satu sekarang ni. Jadi, kalau anda nak buat macam kalau nak tutup internet ni. Ada 4 bit kat sini. Tak dapat internet. Okay dan selain daripada tu kalau toolbox ni traffic statistics anda boleh tengok berapa banyak sekarang ni dah pakai sampai 10 gig ya ah. <laughs> menarik lepas tu ni traffic statistics lepas tu statistics report ni kalau nak tengok hari ni dapat ni 10,000 bulan hari ni 10,000 bulan ah eh ni 21 Oktober ah, ah betul lah 21 Oktober silap saya alright 21 hari bulan 10, 23 silap. Okay. So nampak lah. So traffic statistik. Lepas tu kalau anda nak buat parental control pun anda boleh set kat sini. Ini kalau nak block benda-benda macam porn dan sebagainya. Eh bukan. Ini bukan porn. Ini kalau anda nak block daripada anak anda duk pakai internet setiap hari kan. Anda nak masa tidur anda tak nak bagi pakai internet. Anda boleh set kat sini. Anda siap boleh set rule device scan-scan tak boleh connect ke internet lah. Macam tu lah contohnya. Okay. Lepas tu ada QoS settings. So QoS settings merujuk kepada ni merujuk kepada bandwidth rule. So kita boleh set sama ada nak bagi priority ataupun express, normal, bulk nampak 10%, 50%, 75% of bandwidth. Ini semua saya tak nak kacau, saya nak bagi dia full bandwidth saja. Lepas tu QoS yang ni kalau saya nak bagi targeted, saya boleh set lah contohnya macam IP QoS ataupun nak buat MAC QoS dan sebagainya, saya boleh set dapat apa, nampak priority ke express ke normal ke bulk. Contohnya kalau macam ada banyak-banyak device yang bersambung dengan Wi-Fi 5G router ni bila kita buat QoS macam ni saya boleh set contohnya bila laptop saya dapat priority laptop saya akan dapat bandwidth paling tinggi kalau banding dengan device lain. Nah itu antara masuk QoS lah quality of service kan. So yang ni tak payah kacau tak payah peduli. Pin management saya rasa ni pin code kot. Nah tak payah peduli. SMS management pun rasa ni untuk SMS SIM card tu tak berapa. Okay, lepas tu dekat sini kalau tengok daripada segi sistem pula, dia ada version upgrade. Kalau nak upgrade firmware boleh. Dia ada online upgrade ke? Tak ada. Remote update macam mana ni? Remote update, custom server, save, automatically update. Ah, ha, boleh lah tak apa. So maksudnya dah, dah cari kan. Okay, route settings. Route settings ni kalau nak buat static route, IPv4, IPv6. Uh, ni satu, IPv4, ni IPv6. Kenapa anda buat static route? Macam-macam lah kalau anda ada service ke server ke tunnel ke apa, boleh buat. Ini kalau anda nak buat binding address dengan MAC. Contohnya macam komputer saya anda nak set I, dapat IP sekian-sekian. Ha, macam ni nampak kan. MAC address ni, ideal MacBook Air ni boleh dapat IP 192.168 apa-apa. So ni tak payah ni lebih kepada security. DDNS, dynamic DNS. Kalau anda nak anda boleh lah set macam contohnya nak bagi benda daripada apa ni. Macam dia ada nampak no IP ke apa. Pendek katanya kalau anda nak access daripada nak bagi IP lah. Katakanlah adil.noip.com sahaja. Seronok kan kalau ada server lah biasanya ataupun ada services kat belakang LAN. VPN, kalau anda nak set VPN, so VPN anda boleh set jenis-jenis VPN yang ada support. Anda boleh pakai PPTP, L2TP ataupun IPsec VPN, OpenVPN. Kalau anda ada Surfshark yang boleh support OpenVPN, bolehlah configure benda ni. Lepas tu, Zero Tier. Zero Tier ni saya tak pasti ni merujuk kepada apa. Hmm. Zero Config saya faham. Zero Tier... Nanti saya kena cari. Saya pun tak tahu Zero Tier ni apa dia. Okay, okay. Saat saya pergi dekat security settings Security settings, access daripada port forwarding boleh support kalau nak So kalau anda nak buat port forwarding boleh Macam contohnya nak set apa-apa katakanlah uh, www untuk website kalau tiba-tiba anda ada web server kat rumah anda boleh External port anda boleh tak 80 maksudnya orang buka port 80 Internal IP anda boleh pilih katakanlah komputer saya yang .1.2.3 ni Lepas tu internal port katakanlah port 12345 contohnya macam tu. So nak buat port forwarding boleh. Jadi katakanlah laptop saya ni ada web server. Bila orang buka IP address tu pakai dynamic DNS tadi maka boleh nampak. Ha, itulah kegunaan dia kan. Okay so tak payah buat. DMZ pun kalau anda nak buat boleh ni basically ni neutralize zone lebih security lah anda nak letak satu device ke yang ada kat depan lepas tu ACL access control list kalau anda nak set pun boleh juga tapi samalah juga anda nak set apa benda TCP UDP nak block nak itu semua boleh so ini daripada segi security pendek katanya macam firewall lah orang kata apa basic firewall benda tu alright so system information saya rasa ni terdapa dia beritahu kat sini ok mari kita tengok lah So sekarang ni CPU usage lebih kurang dalam 9%, pakai lebih kurang dalam 16 minit temperature dia sekarang ni berapa? Okey, oh menarik ya eh? dekat sini kalau anda tengok satu benda lah. Anda tengok lah. Dia ada perbezaan di antara untuk chip yang lima, yang 2.4 GHz punya suhu dengan chip yang 5 GHz punya suhu dengan CPU punya suhu. Okey, so bilik saya ni tak ada kipas. Ada aircon sekarang ni. Aircon ni daripada kipas dia kan ada yang high medium low. Tengah buat low sebab tak nak bagi bunyi kat, kat dalam mic ni. Temperature benda tu adalah 26 Celsius. So temperature bilik ni adalah 26 Celsius. Ha? untuk aircon. Alright, so ni maksud, maksud IMEI semua tu, ni adalah dia punya IPv4 WAN IP. Hmm, so boleh pakai. Dan selain daripada tu, ni dynamic DNS kita tak control. So ingatlah. So sekarang ni temperature ni macam ni. Sekejap kita akan patah balik dan kita akan tengok bila saya buat testing yang macam-macam. Alright, dan sistem settings yang lain, yang ni saya rasa tak ada apa lah. Oh. oh, ni pun bagus juga. So yang ni tak apa Yang ni time zone Network tools ni Kalau anda nak buat ping diagnostik dan sebagainya Kalau nak restart regularly Anda boleh enable ni Kalau nak buat automatic restart lah Maksud contohnya anda nak buat restart Pada setiap pukul 12 malam ke apa ke Bagus juga lah kadang-kadang Lepas tu factory reset Lepas tu reboot Hardware net uh, Hardware net ni kalau anda nak buat net lah Memang kita kena buat netting pun Sebab kan kita punya IP kan Bukan public IP kan tu satu cerita Dan kita nak share yang ramai Okay, so dan last sekali adalah user management. So sekarang ni kita masuk kepada user admin, super admin. So nak okay, so super admin ada macam-macam ni kat bawah ni. So saya tunjuk anda. Alright, so ni nampak super admin punya benda. So dia ada one button detection, syslog, access restriction, network detection, NTP, network time protocol, remote manager. Boleh turun lagi tak? Tak boleh lah. Okay, so saya akan pergi kepada, saya akan pergi kepada one button decision ni dulu. You can preliminary judge the device status according to the test result. One button detection. Benda apa one button detection? I try tekan tengok. Tiba-tiba saya tekan, dia putih pada muka kita. Sana, sana. Apa yang berlaku ni? Apa yang berlaku? Apa benda one button detection ni? <laughs> Minta maaf tuan-tuan. Saya tak tak pasti benda ni apa yang tengah duk buat sekarang ni. sana. Sana. Err... Uh, oh... Okey Dia memberikan maklumat ni Okey... Dia memberikan maklumat apa yang ada Okeylah main kita print screen ni sajalah seronok kan Alright So itu satu, mungkin berguna juga maklumat tu Sediakan berita maklumat internet dan sebagainya Alright so syslog ni kalau nak buat sistem log lah tak apa Ini tak, tak ada apa Access Restriction Nah ni kalau nak block telnet Oh nak block wanping Ni kita allow lah tak payah Kita jangan kacau semua ni biar saja full Network detection, yang ni you can, okay Do not modify the settings on this page unless necessary Otherwise it will affect the normal internet Network detection point, oh yang ni kalau nak Ni apa ni, dia nak, nak detect network kot Reboot when modem exception, maksudnya kalau ada error dia akan reboot Dia akan reboot setiap 10 minit lepas ada exception Saya assume tak apa. Saya rasa ni mungkin dia nak buat testing kot. Maksudnya network detection point modem ni akan sentiasa ping 8.8.8 ni untuk tengok sama ada internet tu hidup ke tak. Dan berdasarkan apa yang saya nampak dekat sini. Kalau internet tu dia tak dapat connect maka dia akan cuba reboot modem ni. Kot. Saya assume. Itulah lah kot function ni kan. Okey. Lepas tu NTP network time protocol ni pun tak apa. Kita tak kacau. Remote manager kalau anda nak pakai application. Oh dia ada TR069. Oh. Lepas tu ada IoT cloud. Oh menarik. Ada IoT cloud. Lepas tu nak pakai SNMP pun boleh. Ha, ni kalau anda nak buat Grafana ke apa ke, bolehlah pakai SNMP ni. Okay, okay. Jom, jom, jom. Sat. So, mai kita tengok dulu. Patah balik kat sini Sekarang ni saya hanya bersambung menggunakan LAN kabel lah. So, dekat komputer. Kita cuba pakai LAN dulu. Jadi, dekat sini kalau anda tengok pun device baru satu saja. So, tak ada masalah apa. Mai saya buka dekat sini. Kita buka dulu speed test. Seperti biasa. So, YTL. Alright. Mari kita buat testing lagi sekali Okay, so ini adalah testing biasa dulu saya buat Sebab so, saya tengok dulu kat sini ya Sudah, Okay eh saya nampak ada orang komen Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Betul, simple setup untuk VPN Oh, zero tier macam VPN I see Saya pun tak pernah test ni, saya nak kena study lah macam mana nak buat Sekejap dah itulah kita nak batunya saya rasa boleh tutup pun dalam CDMA tak payah pakai tak payah kan okey hmm alright alright eh lah saya baru pasang komen 2878 kenapa saya tertinggal tadi no oh, saya tertinggal jap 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 kita tengok balik dekat bahagian network settings pergi dekat mobile network pergi dekat bahagian advanced settings Haa uh -huh lah, saya tertinggal satu yang dekat sini. 28, saya tutup semua. <laughs> eh, tapi tutup-tutup pun jalan juga. Menarik kan? <laughs> tapi tak apalah. Sebab dia tak, kita dah connect. Jadi, dia tak payah nak connect kepada yang control band tu. Dia dah dia, pakai data lah. Tak, dia, dia, jadi, sekarang ni data tu hanya di pakai band 78 yang 3.4 GHz kan? So, kalau masa initial connection tu tak ada, mungkin tak dapat connection lah. Itulah cerita dia. Eh, Sat, Ada orang bagi salam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi Wabarakatuh. Encik Ron97 daripada YouTube, apa khabar tuan? Okey, menu Aime TTL tiada? Rasanya tak, okey yang WCDMA ni saya tutup lah Macam tak perlu macam ni Okey, jap tutup sekejap Oh, tak boleh, kena enable juga, tak apalah Dia dia perlukan satu band untuk WCDMA Tak apalah, abaikan Okey, so yang ni kita biar dulu, unapplied, saya apply dulu dekat sini Alright. So, tadi saya lupa nak nak, nak, nak ni. <laughs> kalau anda tak nampak ni untuk apa ni NR band ni yang 28 ni saya tak enable. Yang NR 28 ni adalah yang 700 MHz. Yang 78 ni adalah yang 3500 tu. <laughs> Okey. Alright. So, tadi ada rakan kita tanya macam ni. Dia kata IMEI titik. Saya rasa tak ada lah dekat sini untuk IMEI information tu. Paling dahsyat yang kalau saya tekan dekat sini, dia akan keluar status system information macam ni sahaja. Ini adalah sistem information direct. Dia ada beritahu lah like IMA semua tu. Tapi yang lain pada tu TTL ni tak ada kot. Kalau anda nak anda nak buat apa nak, buat, nak ubah dia punya TTL value lah. Saya rasa dalam ni tak boleh rasanya ni. Even dalam super admin ni pun tak ada bahagian tu. Okay tak apa. Alright jom kita masuk bahagian testing lah. Okay lagi sekali saya buat testing. Oi ya Allah polis Jepun. Apa khabar tuan? Ya Allah ya tuanku. Siap polis Jepun bagi RM15 lagi. Tuan terima kasih tuan. Moga Allah murahkan rezeki tuan. Nah, ni rakan-rakan sekalian, sekalian yang anda tak tahu, Polis Jepun adalah salah satu channel. Masa satu gang lah, masa saya mula-mula buat ini yang YouTube tu kan, nampak dia memang selalu test benda-benda berkaitan dengan 5G, 4G dan sebagainya. Antara yang utama kepakaran dia adalah parabolik. Ha. Pergi tengok channel dia, Polis Jepun. memang nama dia Polis Jepun. Bukan nama dia Polis Jepun. nama channel dia Polis Jepun. I may change identity Saya rasa tak ada dalam tak nampak pula tadi kan. Kalau okey, kalau siapa-siapa yang menggunakan model Yakom ni cuba check. Saya rasa kalau nak buat I may change dan TTL tu mungkin kalau mod router modem tu boleh mod rasanya. Kalau yang ni tak boleh mod dia tak boleh tukar lah kot. Kod. Ah ha, baru nak cakap betul. Encik Yusi Yusof cakap ni bukan mod version jadi tak ada dalam tu. Okey, so saya tunjuk dulu secara umum. Tadi anda dah nampak kan dia punya ni. Saya akan pergi balik so saya akan buat lagi sekali fast. Okey, jadi apakah testing yang saya akan buat pada malam ni? Saya akan test dua benda. First kali, saya akan test connectivity 5G melalui LAN cable yang macam mana anda nampak sekarang ni. Lepas tu, yang kedua, saya akan test connectivity 5G tu melalui Wi-Fi. Lepas tu, saya akan tunjuk dekat anda bandwidth maksimum yang benda ni boleh berikan melalui Wi-Fi. Kita akan buat Wi-Fi bandwidth test. Jadi, kalau anda nak, macam ada orang selalu duduk tanya saya, dia kata, oh internet slow disebabkan Wi-Fi dan sebagainya. Jadi, kita akan pecahkan testing ni sekarang ni ada dah nampak kelajuan 5G dia kita dah nampak secara amnya dalam bilik saya ni sini dapat dalam 300 megabit per second give and take macam tu. So sekarang kita akan tengok bila device connect dekat dia apa jadi. Lepas tu antara yang orang nak tanya dekat saya tadi adalah haba dan orang minta saya buka benda ni nak tengok dalam. Okey, saya kita buat. Okey, jom. So benda pertama yang kita akan buat adalah kita akan sambungkan semua device. Okey, berapa banyak device yang ada? Mai saya tunjuk kat anda berapa banyak device yang ada atas meja saya. Satu telefon. Dua telefon. Telefon yang harga RM8,000. <laughs> nak tunjuk. Tiga telefon. Empat telefon. Lima telefon. Enam telefon. Tujuh telefon. Lapan telefon. Ada lapan. Kalau saya nak tunjukkan anda macam ni. Kalau saya zoom out. Nampak zoom out dah. Nampak tak? Saya rasa macam anda mungkin tak nampak. Ah, ha, macam ni. So ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, boleh tambah satu lagi, sembilan. Sembilan telefon dan juga satu laptop. Telefon-telefon ni mereka pinjam kat sini untuk buat review. So saya boleh tunjuk anda. Saya akan cuba tunjuk dekat anda apa jadi kalau sembilan-sembilan device ataupun lapan device ni connect kepada device ni untuk nak buat benda-benda biasa. Contohnya macam nak buat streaming dan sebagainya. Lepas tu kita akan buat Wi-Fi testing. Kita nak test keupayaan Wi-Fi 6 benda ni ni. So saya akan gunakan open speed test Laptop saya ni akan jadi open speed test server Benda ni semua akan jadi client Kita akan test dia punya 2.4 Dan kita akan test dia punya 5GHz Jadi anda boleh tahu tu eh Settle Okay Boleh lah Alright Jom. Jom Testing yang pertama So saya akan sambungkan telefon saya ni Kepada wifi yang 2.4GHz dulu So saya akan start satu dulu lah So kalau saya tunjuk dekat anda Saya buka dekat sini lah ini kalau ana, saya tak rasa dalam satu rumah tu pakai sampai 10 telefon tapi ini nak nak replicate dekat anda kalau ada lebih kurang macam 10 user telefon ni ya tak boleh nak lawan dengan dengan desktop CPU saya boleh bawa komputer belakang ni semua tapi macam banyak kerja kan Okey so dekat sini ada yakom 2.4 so dia punya password ni adalah pendakwah teknologi pendakwah teknologi 2023. Apa yang saya suka adalah nanti saya boleh share ambil gambar yang pakai QR code senang. <laughs> okay. Alright. So, satu. Jadi, mai saya tunjuk dekat anda dia punya maklumat Wi-Fi dulu. Jadi, ya. Saya tak nafikan memanglah Wi-Fi router ni kat sebelah tepi ni. 5G router kat sini. Wi-Fi dalam ni. Duduk dekat dalam dua, tak sampai dua jari satu-satu inci je. Ya. Tapi, mai saya tunjuk dekat anda dia punya kelajuan link speed. Okay. Nampak anda dekat sini? melalui Wi-Fi 2.4 GHz untuk Wi-Fi 6 ni dia punya link speed Wi-Fi tu secara dekat sini adalah 573 megabit per second. Maksudnya kalau saya nak buat bandwidth testing, maksimum yang boleh pergi adalah dekat 500 lebih macam tu sahaja. Ini adalah link speed, kelajuan link Wi-Fi tu. Ini bukan kelajuan speed test lah. Ha? So kita kena tengok link speed dulu dan baru kita boleh tengok speed test tu dapat berapa. Dan kita boleh tengok lah berapa dia punya dia punya performance semua tu. Tapi satu benda yang saya heran, saya tak pasti kenapa dia ada begitu banyak alamat IPv6 kat sini. <laughs> ini boleh mendatangkan masalah sebenarnya. Tapi tak apalah. Kita jangan, yang tu cerita lain. Alright. So, link speed melalui telefon yang ini adalah Honor Magic 5 Pro. Kita cuba buat speed test dulu. Saya tutup semua ni. Basic speed test melalui Wi-Fi untuk 5G. So, YTL broadband. Server speed test pun masih sama yang Kuala Lumpur tadi. Saya tak tukar malah tu, so kita buat testing. So ini adalah melalui 5G, ya, eh sorry, melalui Wi-Fi. Wi-Fi 2.4 GHz. Anda tahu tak, Wi-Fi 2.4 GHz biasanya jarang nak dapat sampai 200 atau lebih. <laughs> Okey, nampak? Ini, ini adalah 2.4 GHz. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, menarik betul. Ini kalau saya pakai Wi-Fi router daripada TP-Link ke apa, ke pun susah nak dapat 2.4 macam ni. Dahsyat agak ni. Okey lah, saya tak nafikan jarak tak sampai sejengkal betul lah kan. Tapi, okey, menarik. Kenapa upload rendah? Saya kena cerita dekat anda. By default, MB dah set upload untuk 5G ni. Hanya maksimum dia boleh pergi 100 megabit per second. Dia banyak fokus kepada download lah. Okey, so ni ni lah dia. Ha, huh, tu. Okey juga ah. Boleh kan? 30648. <laughs> okey, first testing. Sekarang saya akan masuk pada Wi-Fi yang 5GHz pula. So kalau yang 2.4 ni yang dah tengok link speed dapat dalam 2523. Okey saya akan tutup. Okey sebelum ni saya tutup dulu yang ni, cancel yang ni. Saya pergi yang hak Yakom 5 ni sama juga pendakwah teknologi at 2023 connect. So yang ni Wi-Fi 6 ah antara salah satu kelebihan benda ni adalah dia support Wi-Fi 6. Ni adalah salah satu bagus. Wi-Fi 6 tu bukan hanya benda ni macam-macamlah features yang baru dia. Ah, ha, okay. Untuk Wi-Fi 6 ni, link speed dia lagi tinggi. Kalau saya zoom in lah. Link speed untuk yang 5 GHz ni boleh pergi sampai 12 gigabit per second. Jadi pendek kata panjangnya secara teorinya adalah kalau saya boleh dapat 5G ni sampai 1.6 gig ke apa ke, saya boleh dapat speed test tu dekat 1 gig lebih melalui Wi-Fi 5 GHz ni. Okey, jom jom kita pi buat speed test juga, tapi biasanya saya akan dapat dalam 300 jugalah sebab bilik saya dapat dalam 300 lebih. Okey, kita ulang balik testing ke server yang sama. <laughs> ada ada soalan yang menarik ada ni Encik Chim Ciran sebab YouTube apa khabar tuan oh, tengok jiran-jiran yang tengah pakai gas mesti tengah menangis kan tiba-tiba <laughs> macam abang anime dengan ultra nya tiba-tiba kan habis toren kan fail Okey, kalau anda nak tanya kenapa saya boleh dapat sampai 300 lebih saja sebab memang kelajuan 5G dalam bilik ini secara average yang kita buat testing tadi 300 lebih. Tapi kalau dia boleh pergi lagi laju, kalau benda ni boleh sampai 1 gig, memang melalui Wi-Fi yang 5 gigahertz ni adalah lebih laju lah daripada 2.4. Link speed 5 gigas adalah 1.2 gigabit per second manakala yang 2.4 gigas hanyalah 500 megabit per second saja. Okey. Ah, ha, Encik Abdul Abud Hansamu, Abud Hamsamu daripada YouTube kata saya selalu pakai Wi-Fi router ni, kenapa Wi-Fi saya selalu hilang daripada radar. Okey, saya ada banyak device ni, jom kita try. Alright, jadi apa yang kita akan buat sekarang ni, sebelum saya teruskan dengan Wi-Fi testing melalui 5G macam ni, ini adalah testing ke internet. Jadi, testing ke internet ni, dia, faktor utama dia adalah kelajuan rangkaian 5G tu. So, sekarang apa yang saya akan buat adalah, saya akan tunjukkan anda, saya akan run open speed test. So, open speed test ni, komputer ni akan jadi speed test server. So, anda nampak tak? Nah? So, IP dia adalah ni, 192.168.1.223 uh, port 3000. So apa yang berlakunya adalah kita hanya akan test kelajuan bandwidth tu melalui wifi. Maksudnya telefon saya akan sambung kepada wifi router 5G router ni maksudnya dia punya wifi tu dan daripada 5G router ni akan pergi ke server open speed test tu melalui LAN cable ni. Ha, so LAN cable ni maksimum boleh pergi sampai 2.5 gigabit per second. So kita tahu boleh pergi sampai 1 gig lebih. Link speed untuk 5 GHz boleh pergi sampai 1.2 gigabit per second. Ha, so kita tengok open speed test dapat berapa noh. Okey, jom. So macam mana nak buat open speed test? Saya akan buka browser biasa. Tadi kan IP 192 sana, saya tulis kat sini susah tengok. 192.168 .1.223 colon 3000. Okey, dia macam ni lah. Okay, saya open, dia akan buka macam ni. Saya pakai browser, ni browser Chrome. So sekarang saya akan buat open speed test melalui rangkaian 5GHz yang Wi-Fi Yakom ni. Uh, so anda boleh tengok dah. So ini adalah kelajuan dia punya Wi-Fi sekarang ni. So secara amnya kelajuan Wi-Fi yang boleh diperolehi melalui Wi-Fi Yakom ni kalau pakai 5GHz untuk download dapat dalam 810Mbps. Lepas tu upload boleh pi sampai sana dalam 860 macam tu. Okey, sana ini saya nak test WiFi ah, ha, test WiFi. So dia punya ping adalah dalam 6. Jadi anda boleh tengok dekat sini dengan menggunakan Yakom punya 5G router NR330 ni kelajuan WiFi 5 GHz dia tu secara amnya bila duduk rapat dekat satu jengket tak sampai sejengkal macam ni dia boleh pi sampai dalam 800 megabit per second macam tu untuk download dan upload. Ni bukan pi internet ah, ni pergi open speed test. Sekarang saya akan tutup ni dan saya akan buka yang 2.4 GHz pula. Okey, buka balik yang 2.4 GHz connect. So 2.4 GHz saya tunjuk dekat anda. So sekarang ni dia punya link speed drop sampai 300 megabit per second. Tak apa, saya biar dulu sat. Okey, try sekali. Ah, okey, dia nak balik kepada 573. Jom kita buka balik benda ni. Saya refresh balik page ni. Okey, sekarang ni saya buat open speed test menggunakan 2.4 GHz pula. So, bila menggunakan 2.4 GHz, saya boleh dapat maksimumnya sampai berapa ni? Tunggu sekejap. Okey, download lebih kurang dalam 400 lebih. Kita tunggu bagi dia habis sat, lepas tu ping dalam 6 milliseconds. So maksudnya over wifi wireless ping tu dalam 6 milisekan okey okey ya. Satu sebab dekat lah kalau saya keluar dalam bilik tu mungkin dia akan mempengaruhi jugalah benda tu noh. Okay so upload pula dalam lebih kurang 300 macam tu. So apa yang mempengaruhi dia macam-macam. Sebab sekarang ni okay kalau anda nak tengok satu benda noh. Okay Normal phone boleh pilih hotspot 2.4? Ya, kalau nak ikutkan memang boleh tuan. Kalau nak kalau berdasarkan apa yang saya nampak daripada Wi-Fi router ni, memang anda akan nampak dua frekuensi yang berlainan. Nah, anda boleh pilih untuk SSID yang 2.4 GHz dan SSID yang 5 GHz. Anda boleh set password yang lain pun. Tapi kalau device anda yang jenis yang sangat lama yang tak sokong 5 yang anda tak boleh tak, Itu saya rasa apa ABGN. <laughs> Rasanya sekarang semua ada support 2.4 dengan 5 kan. Okey. Kalau tadi anda nak tengok, mai saya tunjuk dekat anda benda ni. Siapa tahu balik dekat sini saya akan buka Wi-Fi Explorer 3 ni. Saya akan turn on Wi-Fi. Saya akan tunjuk dekat anda jiran-jiran yang ada dekat sini tau. So nak tengok interference daripada Wi-Fi. Jadi kalau daripada dalam bilik saya ni, ha, ya, nampak? So sekarang Yakom ni dia duduk dekat sini. So Yakom ni untuk yang 2.4 GHz dia punya channel adalah channel 8 sekarang ni. So bandwidth dia besar 40 MHz. So sebab tu dia boleh dapat kelajuan tinggi. Kalau saya kecilkan dia punya bandwidth kepada 20 MHz maka kelajuan tadi akan kurang lagi lah. So kenapa kita nak kecilkan? Kalau ada terlalu banyak interference kita kecilkan laluan tu. Kalau tak ada, tak ada interference sangat besar pun tak ada masalah. Dan kalau anda tengok dia punya ni berapa ni? Negatif berapa ni? Negatif 19. Negatif 19 tu adalah melampau baik. Sebab apa? Sebab dia duduk tak sampai 2 jengkal daripada laptop ni. Okey, yang untuk yang 5GHz ni pula, dia menggunakan channel 64. So, channel 64 ni dia pakai 80MHz pun okey, tak ada masalah. Jadi, nampak lah? Ha? Itulah dia. Okey, so, seterusnya, apa testing yang saya akan buat adalah saya akan sambungkan ke semua device ni kepada router ni. Okay, so router ni saya akan tolak kat tepi. Saya akan masukkan satu persatu LAN kabel ni yang akan nampak. Okay, sekejap dah kan Wi-Fi tadi kan kita boleh share kan. Memang saya nak share satu persatu. Okay share Wi-Fi, share Wi-Fi, buka yang ni senang satu yang saya suka Wi-Fi ni supaya saya tak payah susah payah nak kena test, nak kena type password dia satu persatu. Scan dia Bagus betul feature Android ni. Hmm? Tak keluar. Hmm. Saya nak scan. Kenapa tak keluar? Permission kot tak apalah ada tanda itu saya masuk lah okay, sekarang kita masuk yang 2.4 dulu pendakwa teknologi at 20.23 copy password ah, tak boleh copy ok connect lepas tu yang yakom 5 ni pun paste password connect Alright, so saya tunjuk. Okay, yang ni adalah Asus ROG Phone 6. Ada, ada ROG Phone 7 pun ada kat situ. Okay, so Yakom semua dah ada. Okay, connect, connect, connect. Oh, password salah. Ya Allah, minta maaf sana. Hmm, okay, connect. Alright, so Yakom dekat sini, saya dapat berapa? Saya dapat link speed 573 juga, lebih kurang lah. Okay, so sekarang saya akan sambungkan semua dulu. Saya akan sambung siap-siap. Minta maaf dah diambil masa masa nak buat benda-benda ni. Saya baru nak buat malam ni. Sekarang ni memang buat depan-depan anda. Pendakwa teknologi at 2023. Satu ni saja saya tu. Dia tak mau scan tadi. Okay, so rasanya yang ni dah ada. Lepas tu saya buka yang device ni pula. Yang ni patutnya tak ada isu untuk saya nak scan benda tu. Scan wifi. scan scan yang ni untuk ni okey lepas tu saya nak patah balik untuk yang 5 gigahertz scan untuk 5 gigahertz pula connect tekan okey scan connect alright so dia tu dah siap satu lepas tu scan satu lagi Okay, yang ni connect yang 5GHz. Okay, yang ni dah connected bagus. Yang ni saya tadi. Lepas tu untuk yang ni Honor 90, Honor 90 Pro. Connect Wi-Fi, buka Wi-Fi, sambung kat sini yang 5 GHz. Okay, sambung, enable. Lepas tu saya buka balik yang 4 GHz tadi. Sementara saya apa yang saya tengah buat sekarang ni adalah saya tengah ada, sambungkan semua telefon ni kepada Wi-Fi dia depan-depan anda. Okey dan yakom ni sambung lagi satu. Okey connect. Alright. So yang ni dah bersambung dan device seterusnya ni ROG Phone 7. Okey ROG Phone 7 keluar balik sambung Wi-Fi. Ah ni Wi-Fi ni boleh 2.4 connect 2.4 Kenapa dia tak mau? Hmm. Susah sangat eh. So kalau tak boleh, tak apalah saya sambungkan dulu sebentar Yang ni pun saya nak kena tulis satu persatu. Eh, tak boleh dah. Oh. So yang Yakom tunggu lagi Yakom 5. Okey. Pendakwa Teknologi eh, @2023 connect Okey, so 1 2 3 semua dah ada, 5G semua dah ada dan telefon yang terakhir. Eh. Yang last sekali yang ni, okey, yang ni saya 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 boleh scan. Saya sambungkan yang 2.4 dulu. Okey, lepas tu saya akan sambungkan yang 5 pula. Sementara na, lambat nak buat. Slow sikit na. Sorry na. Okay. Scan satu persatu ni dia. Semua device dah bersambung. Alright. Jadi kalau nak ikutkan semua dah ada ni. Semua dah bersambung dengan wifi. Semua dah ada. Ni apa pula ni. Okay. Dah terkeluar kamera dan semacam Okay. Saya tutup-tutup dulu. Alright, jadi secara amnya saya boleh tunjuk dekat anda. So WiFi sekarang ni dia bersambung dengan ni saya buat dual band. Dual band saya tak mau saya nak buat ni ya. Eh. Okey, so sekarang ni telefon ni kita buat testing menggunakan yang 5 GHz dulu, Yakom 5 GHz. Saya buatlah speed test dulu sat. Saya test bodoh macam tu je saja, tak pilih server, saya nak test. Lepas tu yang ni pun dah bersambung dengan WiFi Yakom 5 GHz. Okey, so saya akan buatlah speed test bodoh macam tu juga. Saya panggil speed test bodoh sebab saya run tanpa kisah server. Okay, ni pun baru nak continue-continue. Allow while using. Baru first time allow. Allow. Okay, allow. Do not allow. Okay, continue. Okay, just run saja. Oh, telefon ni belum. So, telefon ni... Ini adalah iPhone 10 kalau tak salah saya. So, saya akan connect dekat sini. Yakom 5 dulu. Pendakwah teknologi at 2023. So, dia tengah connect. So, yang ni hmm. pun Yakom ni dah ada. So, saya buka open open speed test. Saya buka speed test dulu. Saya run speed test bodoh. Run speed test biasa. Ni ni biasa. Okay. Alright. So yang ni pun dah ada Saya boleh buat speed test kat telefon ni sekali Speed test kat telefon ni pun Okay never miss never ask don't show Continue iPhone 10 Okay YTL broadband Okay saya teruskan So secara amnya dah tengok kan Okay ni saya buat testing ni bukan serentak lah Sebab saya duduk tengah enable kan satu persatu kan Okay ni pun 5GHz juga So 5GHz Alright Minta maaf lah skin dia kotor sikit Ni next continue Allow Allow don't allow, continue. Lepas tu, teruskan. Okay. Okay. Alright. Alright. So, yang ni sepun saya akan connect kepada yang 5GHz. Jadi, saya nak tunjuk Allah. Kenapa dia... Sana saya cukup tak suka screen saver yang dia tutup tiba-tiba. Dia pun memang set by default macam ni. Sana saya akan buat supaya dia tak tutup tu eh. Display. Minta maaf. Display, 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 display. Okay, sleep after 30 seconds. Sleep after 10 minutes. Ha, senang cerita. So, tadi adalah speed test. Okay, so dekat sini pun, ini pun display juga. Sana, saya nak tutup display. Display, sleep, sleep, sleep. auto screen off after 30 minutes. so oh, ni lagi bagus, biar mati terus eh, 30 minit. Okay, so speed test saya akan run dekat sini. So, yang ni pun pakai 5GB juga. Saya akan buka macam tu, speed test bodoh. Yang ni, ya Allah. Yang ni pun tertutup juga. Saya nak, saya nak set. Minta maaf lah, saya tunjuk dekat anda ni semua supaya anda tahu benda ni dibuat masa ni. Uh, okay. Ya Allah, mana settings, settings. ini yang saya kadang-kadang geram ni bila dia terlalu banyak telefon yang berbeza OS dia punya kedudukan dengan dia punya icon semua tu entah kat mana settings ah ha. display sebentar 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 saya nak tengok sleep after 10 minutes ah ha. okey sleep after 10 minutes dah okey dah cukup 10 minit ke Okey, so anda dah nampak ni saya dok buat habis diri lah testing ni. Dan yang ni pun display sebentar lah. Yay, Allah nak cari satu-satu display ni masalahnya. Display and brightness sleep after sleep after 30 seconds. Suka sangat buat sleep after 30 seconds. Okay. Alright yang ni saya silap tekan, okay, yang ni dah connect so okey, semua pendek katanya dah boleh dapat lim bersambung dengan 5 GHz know? Ha, jadi sekarang, kenapa yang ni P tutup pulak <guruh> geram saya display and brightness, display inactivity, ha, ni pun 30 second, minta maaf, ha, buat 30 minit, settle Okey, ngam akhirnya. <laughs> Untuk testing yang anda tengah tengok sekarang ni minta maaf lah anda nampak ada macam satu lampu kat sini. Saya akan cuba tolak, -tolak supaya anda tak kena lampu tu. Secara amnya testing yang saya akan buat. Okey, tadi ada eh, rakan kita tanya Encik Hisham Jamil daripada YouTube ah. Ha? Ai. Eh, ya Allah ya tuanku, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebentar. Nasib baik saya nampak Saya punya device untuk buat yang Yolo box ni dia tak charge rupanya ha, Tinggal 9% Okay So line yang digunakan ni adalah line daripada YES So ini adalah YES Wireless Fiber yang Flexi tu Flexi tu bagi SIM card RM58 So yang ni pun saya akan buat Open Speed Test eh, open, Tadi Open Speed Test, saya buat Speed Test balik Speed Test Run So speed test server ni semua dalam bermacam-macam Tidak menggunakan speed test server yang sama Semua berlainan Yang ni pakai YTL Yang ni pakai Maxis Kapa kat tadi Yang ni pakai ha, Okay So saya tunggu dia habis dulu Okay masih tutup dulu saat yang ni Jom kita buat semua Serentak banyak-banyak Tengok jadi apa Tiu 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 Yang ni banyak soalan lah speed test ni Nah, ni kalau anda nak tengok apa yang jadi, sekiranya anda run serentak banyak-banyak. Jadi kalau anda tengok kenapa jadi 50, kenapa jadi 80, kenapa jadi 30. So satu disebabkan server yang berlainan. Yang ni pakai U-Mobile, yang ni pakai Yes, yang ni pakai DG, yang ni pakai U-Mobile Kepung, yang ni pakai Maxis. Lepas tu yang kedua pula, bandwidth tu dibahagi kepada beberapa device. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 device dekat atas meja ni. So 8 device ni semua bersama dengan 5G router ni sekarang ni. Alright. So... Katakanlah saya nak tunjuk, katakanlah anda kata, okey, saya nak tengok server yang sama. So, saya pergi dekat ni, saya tutup speedtest ni, saya akan ambil dekat sini, saya tukar speedtest server, pergi kepada Yes. Saya so, ni Yes Petani Jaya. Yes Kuala Lumpur. Tutup yang ni. Pergi kepada Yes Kuala Lumpur. Okey, so nampak? Jadi kalau anda tanya saya kan, nampak 64 Mac, 51 Mac, 56, 93, 31, ini kalau 8 device buat speed test rentak menggunakan router Yakom ni kan. Saya rasa okey tau. Lah, tak ada masalah lah. Memang lah tak dapat 1 gig saya satu telefon lah, Memang tak logik nak dapat 1 gig. Tapi untuk 30 megabit per second ni saya rasa tak ada isu kalau nak, nak buat kerja. Untuk nak pakai internet, nak buat streaming dan sebagainya. Scrap 1080 ataupun Full HD kan. Tak ada isu lah. Okey so yang ni saya dah set server betul. Okey tutup sat. Yang ni pun. Okey yang ni U-Mobile tukar kepada Yes Kuala Lumpur tutup saya ni. So yang ni saya tutup, saya pergi kepada Yes Kuala Lumpur. Dan yang ni tutup. Okey, sekarang ni saya buat speed testnya dulu nak tunjukkan dekat anda. Okey, yang ni dah betul dah. So yang ni Okey, yang ni pun dah betul dah. Tutup yang ni. Yang ni beri Yes Kuala Lumpur. Okey. So Empat telefon yang berbeza. Ada chipset MediaTek, ada yang Qual ada yang ada yang Qualcomm, ada yang macam-macam macam-macam. So ada yang Apple, cubalah kita buat. Ooh. Dan kalau anda tengok yang dapat kelajuan paling tinggi adalah telefon yang pertama yang anda tekan sebab yang mana hot bandit itu dulu dia akan dapat bandwidth paling tinggi nampak. Lepas tu bila sampai yang kedua, ketiga, keempat tu dia akan turun turun turun. Ada setengah yang dapat sampai 100, ada setengah dapat sampai 6. Jadi kalau anda nak tengok yang antara banyak-banyak ni, device yang paling laju untuk nak curi wifi apa dia? iPhone 10. <laughs> ni, ni adalah iPhone 10. Nak tunjuk dekat anda. Download dia paling tinggi sekali sedangkan dia antara yang paling last. Kalau anda tak percaya saya buat lagi sekali kan. Okey. Sekarang kita buat testing five testing speed test biasa dulu. Satgi saya akan run yang dia punya orang kata apa ni? Dia punya open speed test tu secara berterusan. Okay, saya akan tekan iPhone ini. Ni iPhone lah. Okay, iPhone ni saya tak ini last. Saya akan tekan dia antara yang paling last. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okay, latency dia tinggi. Tunggu yang lain dapat 14, 30. Yang ni dia dapat 100 lebih. Ah, ha, last kali tengok baru puji terus tak ada. Eh tapi pada puji okey ada lah 16. Okey lah, siapa lah. So pendek katanya telefon yang berharga 8000 ni boleh lawan lah iPhone. okey okey, kau tidak malu kan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sat, sambil-sambil tu minum dulu tuan, minum dulu sambil-sambil. Ada soalan menarik yang saya nampak dekat sini daripada Encik Muhammad dekat YouTube. Dia kata, Tuan, server wajib ada UPS power ke? Kalau tuan tanya saya, saya kata sekiranya server tu adalah server yang kritikal ataupun server yang memang tuan duk pakai, saya suggest memang baik letak UPS lah. Sebab saya, even komputer saya kat belakang ni pun, kalau saya nak tunjuk komputer, komputer yang saya tengah duk gunakan yang ni, yang saya buat video editing sebenarnya, yang tu pun saya letak UPS juga. Sebab dah banyak kali trip, tu tengah duk buat kerja, hilang. Komputer ni trip-trip-trip banyak kali sangat hari tu sebab ada isu elektrikal sampai satu tahap ni memang ada buat osak. Nasib baik dia dalam warranty. Kalau tidak mana buat tu dah beribu. Jadi UPS. Jadi macam saya kata tadi lah. Kalau anda punya server tu penting, saya suggest belilah UPS. Cari yang bersesuaian kan. Oh, iPhone crash tu weh. Itulah dia. Dia tak boleh puji tuan-tuan dan perempuan sekalian. Padan muka dia. So, inilah tujuan kenapa anda kena beli iPhone 15 yang ada USB-C. Supaya kaki dia sama semua. <laughs> okay. Jom. So, sekarang ni anda nak nampak lah. Jadi, apa yang saya akan buat sekarang ni adalah saya akan sambungkan open speed test kepada semua device ni dan saya akan run dia secara serentak supaya anda tengok maksimum wifi bandwidth boleh push sampai mana. Ini adalah 5G ya. Okey, jadi sebelum saya teruskan tu, ada yang sebelum ni ada orang tanya saya dia kata bolehkah kalau kita nak run banyak-banyak streaming device, saya akan buat ni, saya akan run video 4K kat sini contohnya. Saya akan run apa ni? Saya buka lah for Saya buka video saya je lah senang Supaya tak kena copyright strike kan Saya buka channel saya Saya buka lah mana-mana video Sebab video saya semua 4K Okay buka lah yang paling melaju pasal 5G Okay Saya buka yang ni satu Lepas tu YouTube Buka YouTube saya buka video kat channel saya sebentar. Audio saya tak buka lah nah. So videos saya akan buka video yang kedua. Okay, cakap pasal itu, saya akan cuba push semua kualiti ni kepada yang paling tinggi. So yang ni 2160 ya. Okay, 2160 will apply to current video. Saya akan buka full. Jadi kalau saya nak tunjuk stats for nuts. Oh dia tak nampak kat sini. Okay tak apa. So kalau saya tunjuk dekat anda anda boleh tengok dah 2160 kat situ. Kalau tak nampak juga ni saya zoom sikit. Dia dah sampai 4K dah. Alright. So ini adalah video 4K. So yang ni pun saya akan buka sampai okey sekarang yang ni yang ni saya akan p out eh, saya akan p kepada kualiti yang lagi tinggi sikit. Saya pergi ke 4K juga. Okey so 4K pun will apply. Lepas tu yang ni pun saya buka 4K juga. Kenapa saya buat macam ni nak tunjukkan anda okey ke tidak modem ni tu nak buat 4K streaming gila-gila kan. 4K streaming adakah perlu in bandwidth banyak? Tak, biasanya dalam berapa puluh megabit per second macam tu saja. 10 pun dah lebih pada cukup sebenarnya nak ikutkan Dalam dalam 20 lah nak ikutkan yang baik kan. Okay, your channel saya tutup benda ni sekejap. Saya buka video, saya pergi kepada video seterusnya. Eh ni ni video pendek, tak mau saya nak buka video panjang sikit. Okay, video 7 minit pun boleh. So saya buka ni, buka quality, pergi quality kepada dia kadang-kadang kan, bila terlalu banyak benda saya rasa kan, kadang-kadang baiklah dia buat setting tu mudah. Okay, so 4K, 4K, 4K. Mm -hmm. 4K video. Kenapa saya buat macam ni? Saja nak tunjuk dekat anda. Ya boleh dia bersambung 4K. Lepas tu buka lah satu video. Saya buka lagi. Minta maaf lah memang nak tekan ni lambat lah. Kalau, kalau saya rekod video benda ni boleh dibuat secara dulu offline kan lah. Lepas tu masa video rekod tu kita ambil part recording lah. Okay. Start noh Lambat sikit nak buat. Satu persatu. Satu persatu. Minta maaf lah no. Jangan marah. Alright. Lagi. Berterusan. Teruskan lagi. Teruskan lagi. Teruskan lagi. Buka lagi. cakap pasal 5G. Buka pasal ni. Okey, lepas tu dia punya quality push sampai 4K. So, semua benda ni adalah 4K sekarang ni. YouTube buka. Pergi kat channel saya. Okey, masuk. Masuk dekat your channel. Masuk dekat saya punya video. Yang ni saya tak kisah setting semua dah. Saya just run benda ni saja. Sebab saya nak tunjuk dekat anda streaming. Streaming ni semua 4K, advance, 4K. Dia dah apply. Enable. Alright. Okay, ada komen dekat situ. Berapa harga router ni? Harga router ni macam yang saya dimaklumkan. Harga dia lepas diskaun jadi RM999. Harga dia kalau yang baru tanpa diskaun dia kata adalah dekat RM1299 kat RM1300. Nah, lepas tu ada rakan-rakan kita yang cakap dia kata harga ni kalau dia tengok dekat pasaran dia bergantung lah ada macam ada yang antara RM1000 ke RM1300 macam tu Sana Saya buka lagi, saya buka habis semua video ni yang mana 4K Ni bagus nak dapat view ni <laughs> Okay so 4K video, alright So Alhamdulillah kebetulan semua telefon yang saya pakai kat sini boleh pergi push kepada video 4K Nah, cuba so anda boleh tengok sekarang semua telefon-telefon ni tengah duk main video. Dan saya tak nampak satu pun yang lag. Saya buka full screen, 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 buka full screen. Ha, tu dah memang full screen. Hmm. Yang ni saya buka lah satu video lain. Okay. Satu video dekat sini. Ambil lah video apa. Random buka kat sini. Alright. Yang ni kalau iPhone boleh pergi sampai berapa? Tak rasa saya. Okey, iPhone boleh pergi sampai 1080 saja. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Semua telefon yang dah dibuka video streaming okey semua telefon ni menggunakan 5 GHz sekarang ni sambung wifi 5 GHz kalau tak cukup saya tambah lagi lah satu telefon saja seronok macam saya kenapa sebab boleh sana yang ni pun saya nak sambung pada Yakom 5 GHz So adakah Yakom 5 GHz ni akan hilang? Tak, saya nampak ada ada lagi ni. Pendakwah teknologi at 2023. Okey, so semua bersambung 5 GHz, cantik. Ah, sambil-sambil itu apa kata satu telefon ni, yang ni telefon ni tengah bersambung. So saya akan buat speed test. <laughs> Masa tengah dia tengok ni. So satu telefon ni buat speed test, letak kat tengah macam ni. Yang ni nampak cahaya sikit. Ha, turun sikit. Tadi speed test kat situ. So, kalau speed test, boleh pergi sampai 300 lebih. Semua telefon ni tengah duduk berjalan elok. Anda tengok, anda nampak secara live tak buffer, tak apa. Okay je semua. Semua telefon ni, semua display 4K. Melainkan iPhone ni saja 1080. Dan yang ni sekarang ni tengah duduk buat speed test. <laughs> Itulah dia. Aduh. Okey, lepas tu rakan kita tanya Encik Amiruddin Rajuna panas tak modem tu? Saya pegang ni macam tak panas langsung. Okey, apa kata saya tunjuk dekat anda ni? Saya pergi balik dekat dia punya CPE. Kat mana kita tengok dia punya temperature tadi ya? Dekat router settings kot. Router settings ke? Ke dekat user access system settings. Network tools, system information rasanya kot. Ah, ha, okay. So, kalau nak tengok dekat sini. Nampak? Oh? Ini adalah device temperature. Sekarang ni, tengah dok buat macam-macam ni. So, device temperature adalah 2.4 GHz, 59 Celsius. 5 GHz, 63 Celsius. Sebab apa? Sebab semua device ni bersambung dengan 5 GHz. Ni, tak cukup tu. Saya campur lagi kat sini. Masih buka YouTube buka kat tempat ni. Uh, YouTube, YouTube, YouTube. Okay, YouTube. Buka. Uh, your channel, pergi kepada video. Video saya semua 4K. So buka lah satu video video 4K, tekan kat sini pun video pergi kepada 4K Alright, so tambah lagi satu device 4K Okay cantik Okay tak payah zoom banyak-banyak sangat. Okay cukup Alright, jadi kalau saya buka dekat sini Okay, so temperature anda nampak ah? 5 gigas 64 Celsius, CPU 67 Celsius, lebih kurang. So adakah 67 Celsius ni tak elok? Bagi saya tak apa tak ada. Tak ada isu pun, tak panas pun sebenarnya. 67 Celsius tu adalah dia punya sensor, punya apa ni heat sensor dekat atas CPU tu kot. Kalau saya pegang kat tangan macam ni, dia rasa macam suam-suam macam tu je. Yeah? Ya. Dia Silap, saya tak ada ni, saya tak ada thermal camera. Kalau saya ada thermal camera, saya boleh tunjuk kat anda. betul. Lagi senang. Okay, sepintas lalu dia punya web UI. Bagi rakan-rakan kita yang baru masuk, saya tunjuk balik sepintas lalu. Tutup balik mana ni, ni apa dia? Ni setting apa ni? Tutup, tutup, tutup. Okay, so ini adalah dia punya UI tadi. Kalau rakan-rakan kita yang baru masuk, ini adalah dia punya web UI lah untuk yang Yakom NR330 ni. Jadi di bahagian depan okey sekarang ni kalau dah tengok device ada berapa banyak device. wi WiFi device ada 9, network satu yang laptop ada satu. So kalau nak buat lagi gila saya boleh buat speed saya boleh run jugalah YouTube kat sini tapi tak payahlah. Okey. So kalau anda tengok dekat sini upload traffic dah pakai upload 1.7 GB, download traffic sampai sekarang sepanjang kita dah buat live ni saya dah pakai 12.5 GB. Lepas tu, okay, So, line setting ni biasalah. Wireless line ni untuk setting untuk wifi. Setting ni semua ni. Anda dah tengok tadi kan. Okay, saya pergi sepintas lalu. Rakan kita nak tengok. So, yang ni adalah untuk mobile networks. Untuk advanced setting. Yang ni kita dah buat setting sikit kan. Lah, kita dah lock band semua tu. Lepas tu, internet. Set internet tak ada apa. Yang untuk setting internet. Lepas tu, dual broadband. Kalau kita nak cucuk yang dia punya WAN device tu nak pergi unify ke apa ke. Lepas tu, device list ni semua device yang bersambung yang ada sekarang dengan, dengan device ni. Sebab dia kata kat sini boleh cucuk sampai 64, boleh kan boleh cucuk. Boleh connect sebagai 64 device. Saya tak boleh nak connect 64 device tapi anda boleh tengok sendiri dah noh. So toolbox statistics anda boleh tengok dekat sini. Sekarang ni saya dah pakai banyak mana nampak use today dah 14 gig hari ni. <laughs> Okey, parental control kena tengok QoS settings, spin management, patu SMS, patut dia ada uh, sistem untuk version upgrade kau nak upgrade, Patut dia ada route route settings, network static route, security settings, Sistem information semua, IMEI semua ada kat sini dengan temperature Sistem settings ni kalau nak buat network testing semua, network tools semua ada Ni kalau nak ping lah, nak buat trace route dan sebagainya User management, lepas tu untuk super admin ada macam-macam lah Ada syslog, ada access restriction, network detection, NTP, remote manager Ni sepintas lalu lah sebab tadi saya dah tunjuk dah semua Okay, so kalau saya tunjuk kat sini Lepas tu, okay, tembak heat gun Rakan kita nak suruh saya tembak heat gun. Jadi kalau saya nak tembak heat gun, saya tak, nak, saya tak boleh tembak heat gun direct dekat dekat meneni tau. Kalau saya tembak heat gun dekat meneni plastik ni akan cair tau. Bukan, plastik ni tak akan cair. Tapi plastik ni dia akan deform. Nanti rosak plastik ni. Jadi apa yang saya akan buat adalah, saya akan cabut ni, saya buka bawah ni. Okay, sebelum saya buat macam tu, saya tunjuk dulu kali terakhir dekat anda dah tengok ni dulu. Nah, sebelum saya tutup, dah lah saya nak set up ni susah kan. okay. Ada 9 10 device sekarang ni semua tengah nak pakai Wi-Fi 5 GHz. Memang saya tak nafikan testing ni dia bukan optimal sebab apa? Sebab semua device ni duduk dekat dengan 5G router ni. Sebab saya panggil ni sebagai 5G router sebab dia ada Wi-Fi 6 kan. So dia punya Wi-Fi router ni dekat dengan dia. Jadi tak ada isu sangat. Kalau anda ada faktor dinding dan sebagainya memang dia akan mempengaruhi lah. Tapi kalau rumah anda ada banyak ni device dan anda nak connect dengan 5G router ni rasanya tak ada isu. Semua ni tengah duk run video 4K Melainkan kalau yang iPhone ni iPhone 10 ni hanya 1080p saja. So ok kan Eh ada satu komen sana uh, Ada orang modify untuk pasang external antena tak Saya tak pasti Eh saya pernah nampak dulu tau Masa time-time ada setengah-setengah page tu Dia panggil parabolik antena Malaysia ke apa ke Ada dulu lah orang tu dia tolong Dia ada bukan dia bukan tolong Dia memang ambil servis untuk nak modify Dan tambah yang TS9 yang connector dan sebagainya kan Tak pasti ada lagi ke tak Okay. So, kalau anda nak saya... Betul. Apa yang Cik Rafael cakap memang betul. Bilik saya ada penyaman udara. Bilik saya ada penyaman udara sekarang ni. Dia punya kipas tu hanya... Okay, dia ada low, medium, high. Sekarang ni dekat low sebab saya tak nak bagi ganggu mikrofon. Lepas tu, temperature dia dekat sini adalah 26. Jarak saya dengan aircon tu adalah... Second... 4 meter macam tu kot. Aircon ni hanya satu horsepower sahaja. Aircon media satu horsepower betul. Ah, aircon media lama. Alright. Jadi itu satu. Betul. Okey, saya tak nafikan juga disebabkan ada aircon maka benda ni mungkin dia tak panas sangat. Jadi apa yang kita akan buat? Kita akan simulate tempat yang ada aircon kita tembak gun Tapi nak tembak gun saya tak nak tembak direct kat sini. Saya nak tembak dia bila buka case buka heat nah. Okey. So boleh lah. Saya nak tengok dulu sebab saya ada, ada komen tadi saya tak baca kan. Minta maaf lah noh. Okey, boleh tahan panas tak Bonnie Ami? Eh, besar boleh tahan panas juga Bonnie Ami. Saya masalahnya saya pegang tak panas kok masalahnya. Macam mana saya nak tunjuk dekat anda apa dia? tak <laughs> apalah, nanti nanti kita akan buat testing lagi gila, saya akan cuba pi cari apa ni thermal camera tu supaya anda nampak kan. Okey, tapi tapi inilah anda nampak lah. Jadi kalau anda tanya saya boleh ke nak pakai device macam ni, memang ya, yeah, ini bukan laptop, handphone, komputer semua bercampur. Tapi secara amnya, Belakang saya ada komputer kalau nak buka tapi tak payahlah lebih kurang kan. <laughs> okay. Alright, alright. So saya naik dulu sebelum saya tutup. Betul. Encik Amirul jual tu RM999. Betul. Antara harga tu lah. Betul. <laughs> Ini antara salah satu kebaikan tuan. Bila saya buat, buat testing kan. Bila tengok YouTube pun tak ada iklan. Macam sama juga macam dekat dekat apa ni speed test semua tu kan. Kan bayar RM1. Uh, bukan RM1. $1, so dia buat iklan kat speed test tu bagus. Tak menyemak tu. Alright. Scan tempat demam. Scan tempat demam. Scan tempat demam. Anda boleh tunggu tak Ustaz? Saya rasa saya ada atau tempat scan tempat demam. Kalau anda sanggup tunggu Ustaz, saya bagi anda tengok ni. Tunggu Ustaz lah. Tunggu Ustaz, saya pergi cari. sekejap sekejap minta maaf tuan-tuan saya tahu dia guna tunggu tengah tu kat situ sorry sorry ramai-ramai tuan minta maaf tuan saya saya tak jumpa lah tempat tempat yang pemanas tu saya rasa ada tu saya simpan tapi tak tahu simpan kat mana lah minta maaf sangat nantilah saya pergi carilah ada apa ni Tema kamera, aduh hai sorry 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 okey saya nak tembak benda ni dengan hit gun Saya nak tembak dengan higan tapi masalahnya saya takut higan ni dia makan itu sangat lagi trip. So, saya cuba nak buat sendiri. Kita cuba naikkan temperature dia tanpa saya buka benda tu dulu. Yo, higan. Puan hati. No, higan. No sangat. Ini kalau hangit terbakar. Minta maaf lah Encik Amirul. Ini bukan salah saya. Salah rakan-rakan kita yang minta. Jadi, Okay, panas. Masalahnya panas. <laughs> so, kalau anda nak tengok ni apa yang saya nak buat sekarang ni adalah saya akan cuba buat macam ni dulu. Saya nak tambahkan panas kepada benda ni. Sana, sana. K saya nak tunjuk saya tengah buat benda ni. <laughs> Tapi dalam masa yang sama juga saya nak tunjuk dekat anda yang telefon ni dah berjalan. Okey, saya tambah satu skrin. Ah, silap. Kenapa saya tak tambah skrin macam ni? Kan bagus. Eh. Ya. Yeah. Oh, panasnya mendingin bau. Okey, so kalau saya saya sana sana. Okey, dan dan alright. <laughs> ni jauh ni. Ni saya okey, kalau anda tengok ah, tangan saya dekat sini. Saya pegang ni supaya saya tahu kepanasan ni tak melampau sebab kalau melampau sangat benda ni akan merosakkan chest kepot tu. Ah, <laughs> uh, okey. Yang ni you, bukan you home 5G tau. Yang ini adalah yang yes 5G yang tu. Jadi yes 5G ni dia tak ada limit. Untuk tu, tu. FUP 1 gig apa benda tak ada tak ada. Ni bukan FUP bang. Saya kalau anda tengok ni tengok orang relax selama badak internet dah jalan. Sana macam mana saya nak tunjuk anda. Okey, sementara okey tangan saya dah rasa panas benda ni memang panas dah sekarang ni. Oh panas. Jap jap jap. Panas panas gila. Jap. Sat sat sat. Jom kita tengok temperature kat sini berapa. Aduh. Suka-suka hati betul, betul kita ada buat ni testing yang pelik yang saya tengok sana sana. So temperature, alah temperature tak naik. Itu saya kata temperature dia tak naik sebab apa? Sebab yang kena tu adalah dia punya casing kat luar ni. Hai, okey Jom tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Alright, alright. Sebelum tu, sebelum tu. Saya lagi saya dah buka ni susah kita nak buat testing. Saya akan tunjuk dekat anda open speed test yang run secara serentak untuk semua tempat. Jadi sebelum saya tutup ni sekurang-kurangnya anda boleh tahu nah bila saya run maksimum ini 2.4 GHz kita ya nak test lah. Kita test yang 5 GHz dah cukup. Saya akan run open speed test satu persatu supaya anda tahu berapa, bila dia tengah duk run tu berapa kelajuan maksimum dia dapat. 192.168.1.1 So kat sini anda boleh tengok lah saya buat kan sambil-sambil kan. Dot one dot two two three tiga ribu. Lepas tu question mark. Eh silap tekan blok. Okay, saya apa yang saya, minta maaf saya okey 3000 slash forward slash soalan uh, stress test high okey ini saya tunjuk dekat anda nampak satu telefon ni sekarang ni okey telefon ni tengah duk run open speed test melalui wifi so dia duk push wifi tu naik sampai 500 lebih sekarang ni download saya buat testing download saja tahu sebab apa sebab semua benda data benda yang bawah ni video ni dia consume download kita bukan duk upload sekarang ni kita duk download jadi saya tunjuk kepada anda Walaupun ada satu device kat sini yang tengah duk pakai bandwidth tinggi ni, Pak Atif ni bandwidth Huawei tinggi, full lah saya rasa. Yang lain semua nampak dia tak buffer, elok saja kalau anda tengok telefon-telefon ni, berjalan dengan baik saja. Okey, kalau satu tak cukup, mai saya buka 2 3 lagi. Saya buka beberapa. Alright. Eh, hey, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya baru tahu satu benda lah. Dalam benda ni ada kipas rupanya. Ni, dia kipas tu dah berbunyi. Dengar tak? Dengar kan? <tuh> lah, saya tak tahu dalam ni ada kipas. Tak aci ah, ya? pandai-pandai. <tuh dia. tuh tuh> saya baru nak buat testing jadi kenapa anda nak kena letak kipas kat bawah dia kalau dalam ni dah ada kipas? Serius? Lah. Lah, Encik Z Rosli dah cakap, Yakom tu kedudukan kat bontok dia ada kipas. Patutlah, Encik. Saya tak pernah tahu benda tu. Aduh. <laughs> okay, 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 okay. Tak apa, tak apa. 192.168.1.223. Saya dah kata tadi bunyi apa yang seret tiba-tiba tu. Rupanya ada kipas kat situ. Cah. Ibu kreis S sama dengan hish. Okay, kalau anda nak tengok saya buat test apa yang saya tunjukkan buat sekarang ni. Mesti saya tunjuk dekat anda dah sambil-sambil tu belajar kan. So ini adalah saya punya IP. IP tu IP server 192.168.1.223 iaitu adalah IP yang open speed test server. Port dia port 3000, lepas tu forward slash question mark. Question mark tu maksudnya kita nak tambah setting. S tu maksudnya stress. Dan equivalent stress sama dengan H. H tu merujuk kepada high. Dia, dia low stress, medium stress, high stress. So high stress ni dia akan run download tu berterusan bila saya start macam ni. Ha, nampak? So kalau anda nak tengok dekat sini, saya zoom out. So dua telefon ni nampak dia okey nampak ah wifi tu terpecah dua kenapa jadi 100 lebih sebab wifi bandwidth akan dipecahkan mengikut device lebih kurang lah bahagi dalam separuh-separuh macam tu. So kalau kita campur dua ni ni dia akan dapat 500 balik kan. So dia akan pecah. Jadi kalau anda tengok balik tidak ada isu untuk telefon lain nak run benda ni. Tak ada masalah apa. Memang okey. It, itulah saya heran. Saya heran satu benda tau temperature dekat sini, kalau anda tengok, okay, saya tunjuk dekat anda dah, Ha, ni. Lepas saya sekarang ni, temperature untuk 5GHz ni, anda kena faham lah, temperature suhu dia ada 3 tau. Dia ada temperature untuk yang chip 2.4GHz tu, lepas tu dia chip yang 5GHz tu dan CPU tu sendiri. So sekarang ni yang panas, bukan CPU yang panas yang freku, yang untuk yang chip 5 GHz tu. Jadi maksudnya kalau anda anda dok pakai 2.4 dengan 5 tu macam contohnya separuh pada ni pakai 2.4 separuh lagi pakai 5 maka temperature dia tak akan naik sama dia tak akan panas satu tau dia akan elok kata macam tu. Macam sekarang ni semua consume 5 gigahertz kan. Berapa tadi IP address? Oh IP address yang saya pakai tadi kalau tuan tengok lah yang IP komputer saya yang ni 192.168.1.223. Yang ini adalah local LAN. Jadi sekarang ni saya test ni tak melalui internet tau. Saya memang test untuk nak tengok keupayaan wifi tu melalui wifi LAN ni direct. So, in kelajuan internet tu tak mempengaruhi. Okay. So, ini satu. Alright. So, sekarang. Saya rasa anda dah boleh nampak kan keupayaan wifi dia. Lepas tu saya nampak dia punya kipas tu akan kickstart bila temperature tu sampai 80 kot. So, sekarang ni temperature ni maksudnya salah satu temperature ni bila sampai 80 dia akan kick start. Saya assume macam tu. Dan sekarang ni. Haa, masih bunyi lagi sikit. <laughs> okay. Alright, so nampak dah. Jom, kita, apa yang kita nak buat? Kita nak togekkan benda ni kan. Jom kita togekkan. So, device ni semua saya akan tak kat tepi dulu. Banyak sangat dah ni. Dia kalau cara kedua, kalau anda tak nak... Okey, ah, ni tuan-tuan dan perempuan sekalian. Saya faham satu benda. Kalau anda tengok balik, yang panas dekat sini adalah 82 Celsius tu. Maksudnya apa tau? 2.4 GHz dan 5 GHz tu, chipset dia tu, dia memanaskan device ni. Jadi, saya ada satu nasihat yang baik untuk anda. Saya dah ada, saya, faham, saya rasa kalau ikut cara ni, memang benda ni tak akan panas sampai bila-bila. Tahu tak macam mana? Anda jangan pakai built-in Wi-Fi yang ada dalam ni. Anda gunakan Wi-Fi router. Jadi bila anda gunakan Wi-Fi router, anda cucuk kat LAN tu, dia punya chipset dia punya chipset untuk yang 2.4 GHz dan 5 GHz tu so, tak akan dipakai. Maksudnya benda tu tak akan panah lah. Tak, dia, tak nak pakai kan. Yang mungkin akan panas tu mungkin CPU je lah lepas tu. Jadi kalau saya tengok sekarang ni berdasarkan consumption bandwidth ni CPU tu tak naik tinggi mana pun. <laughs> ha, itulah maksud dia. Salah satu cara kalau anda nak kan. Malah wifi tu jadi lebih elok kan. Ah betul tuan yang IP tu yang ni kan kalau tengok betul IP address port number port tu port 3000 standard dia uh, S tu sama dengan stress H tu sama dengan high Oh, Ustaz. Rakan kita dah cakap. Dia kata ada router daripada Zytel. Betul, tuan. Macam saya kata tadi. Antara feature-feature yang penting. Macam yang ni adalah NSA dengan SA. Lepas tu, dia ada banyak feature lain. Saya pernah tengok router yang lagi mahal daripada ni pun ada. Sampai RM5,000, sampai RM6,000. Malah yang macam saya cakap tadi. Yang berbelas ribu pun ada. Malah ada dengan saya sekarang ni. Yang kat bawah tu harga kat berbelas ribu. <laughs> ha, itu cerita dia kan. Tapi, features dia kita jangan sembang lah. Dia bukan hanya bandwidth semata-mata tau dia ada banyak faktor lain. Okay, so tuan-tuan dan perempuan sekalian, nak cabut kan, nak buka. Jom kita try kopak benda dalam tu. Tengok ada apa. Saya rasa tak ada. Ada orang kopak ni secara live macam ni kan. Jom kita kopak lah. Ni mendek katanya serupa macam Jerry Rick everything. So, apakah objektif kita nak kopak dalam tu? Kita nak kopak dia ada beberapa sebab. Salah satu sebabnya adalah supaya kita boleh tengok internals dia macam mana. Dan dalam salah satu sebab lagi adalah saya nak cuba run bandwidth testing ni berterusan dan saya nak tembak heat gun dekat dia. Saya nak tengok router ni akan mati masa temperature yang berapa. Dia akan start stall tu pada temperature berapa. So, saya kena cabut ni dulu lah sebab nak buka demi skru. Minta maaf lah. So, power ni cabut sat. So, mari kita tengok sikit. Tolak, tolak, tolak tepi sat. Okay, so wifi-wifi device ni saya tutup dulu lah. Okay, tutup dulu. Sementara kita nak buka semua ni. Mungkin anda heran kenapa saya ada banyak telefon. Telefon banyak-banyak ni bukan saya beli. noh lah. Ini semua yang dipinjamkan kat saya untuk nak buat testing. <laughs> saya duduk pakai yang telefon saya betul-betul adalah iPhone 2 je. Okay. Alright. Jom kita buka balik dia punya kaki bawah ni. Saya cuba buka elok-elok tanpa merosakkan dia punya warranty supaya Cik Amiro tak tahu saya buka ni. Tapi dia duduk buat live macam dia tak tahu. Macam lah, dia tak tahu dia duduk tengok kan. Tiba-tiba <laughs> saya nak buka getah ni boleh buka elok-elok. Uh, eh rasanya macam anda kalau buka benda ni memang warranty dia void lah sebab saya nampak warranty stiker tu dia pertampai kat situ siap-siap dia punya lubang skru tu dekat bawah ni masalahnya benda ni anda kena kopek sampai ke bawah Allah Ya tuan-tuan dan perempuan sekalian Anda kena kopek pelan-pelan Supaya tak terkoyak benda ni ha, Dia macam ni Rupa dia Dia punya Kalau saya nak tunjukkan anda lah Nampak tak? So Saya boleh tunjuk cara nak buang warranty sticker ni Tapi tak maulah <laughs> Dia ada dia ada cara yang kita boleh Masa ada chemical tu Yang mana kita spray Dia boleh tarik ke tepi sikit macam tu ya. Okay So saya buka satu So saya buka satu lagi-lagi Ini tempat skru dia Dah lah device ni kena balik-balik <laughs> kesian orang ni tak apa Encik Amirul dia ada banyak router ni no problem jangan cuba benda ni ya ha, warranty void lah ha. ni saya nak tunjuk masa tengah live tak apalah dia dah betik betul-betul ni tapi bagus juga kalau anda nak anda boleh tukar yang tinggi sikit untuk tambahkan lebih banyak gap di antara dia dengan ni kan sebab ada kipas orang ni so saya assume kipas tu sedut daripada bawah tolak naik ke atas ventilation dia Haa kan boleh pakai higan. gun. Saya baru ternampak komen kat situ. <gifat> Jahat betul. Tiba-tiba kan pakai hit gun sikit. Dia perangai. Tak payahlah nak turut-turut higan. Buat live macam lah. Orang tak tahu buka ni. Punya nak bohong kan. Eh, tapi yalah bila pakai higan dia ada terkeluar lah cantik ya. Ha ni lah. Adeh Allah terlekat. Hmm dekat. Saja lah, gatal nak tipu pakai higan tak payahlah. Ah, ha, pakai higan keluar cantik ya eh, nampak. Elok. <laughs> Seal dia. Okay lah, tak kat tepi lah. Kesian Encik, Encik Amirul kata, ah, Budak ni ajak cara nak bang warranty stiker. Lepas ni stiker ni jangan pakai ini ni tuan. Tuan kena pakai benda lain dia ada satu lagi benda. Nanti saya tunjuk macam mana yang kita orang buat kat company kita kan. Supaya benda tu memang tamper proof. ah, <laughs> ha, kan senang nak buang. Okay, jom. So, benda ni <laughs> dah ditogel kan. Kita akan buka dia. Alright, sorry. Tinggi sangat. So, ada empat skru dekat sini. Saya ada dia punya ni. Tapi saya tak malas nak pakai yang ni lah. Okay, kita buka empat skru. Yang atas pun ada skru Oh Encik Encik Abdul Hansamu cakap Abud Hamsamu cakap Yang atas pun ada skru Okey, Yang atas pun ada skru Maksudnya kita nak kena Kepok buka ke kepala atas dia sekejap, sekejap Saya buka yang bawah ni dulu Ya yeah. Maksudnya belah atas ni Kena buka juga Sat, macam mana saya nak buka kat atas ni? Okay, yang ni saya tak payah pakai belakang, saya tak payah pakai pisau, pakai belakang dia. Boleh ke? Uh Haa, -huh, dia boleh angkat atas ni. Sana dia ada kepit. Haa, uh, dia ada kepit macam tu. saya tunjukkan dah. Dia ada benda yang macam pin clip tu. Weh, satu satu sisi ada berapa? Satu, dua, tiga, empat. <laughs> Banyak betul. Haa, <laughs> uh, baru buka. Okey. So macam ni. So ni atas kepala dia. Oh atas ni pun ada dua skru. Okay alright. So atas ada dua skru. Kita buka dua skru kat atas. Alright. So skru yang atas. Adakah sama macam yang bawah? Ya sama. Saya letak macam lah. Just in case. Buka buka buka. Buka. Tear down dah buka nanti warranty tak ada. Tu lah memang memang tak ada warranty lah tu lah. Ni memang clear depan <laughs> clear tak boleh nak. Orang kata apa memang Sat, saya boleh tolak direct macam ni ke? Dia macam tak boleh tolak apa, tak ada apa yang tolak. Macam mana kita nak buka daripada bawah, mungkin nak kena congkeh daripada bawah ni kot. Kita congkeh pelan-pelan daripada bawah ni. Slowly, slowly. Ooh. Macam mana kita nak congkeh dia? Ada siapa-siapa pernah buka benda ni ya? Ada nak kena buat sebarang nak kena tekan button turun ke apa ke? Tak payah kan? Hmm, macam tak Tak boleh nak bawa keluar pula. Saya malas nak congkeh sampai terosak casing ni. Casing ni cantik lagi masalahnya. Hmm, Tak ada rakan-rakan kita nak tahu bagi komen sikit. Macam mana nak buka? Siapa dah buka? Siapa dah buka? Tolong-tolong. Adakah kita boleh tekan daripada atas ni? Macam tak boleh tekan daripada atas ni. Kenapa dia tunjuk ada arrow macam tu? Hmm, kau ada benda yang saya nak kena tekan daripada sini macam tak ada. Hmm. So ni kalau pendek kata panjangnya memang saya nak kena kopak buat naik macam tu lah. Nak kena kopak ni nak kena kopak pakai apa? Cungkil je. Ya, kena cungkil masalahnya. Okay, so bila dah sampai sesi cungkil-mencungkil ni, sebentar lah. Alright. Sesi cungkil-mencungkil maka kita kena gunakan prying tool. Senang. Prying tool saya pakai lah alat ni. Ya, yeah. kita buka benda ni senang. Ha. Huh. So bila pakai benda ni alat ni dia lebih orang kata apa lebih nipis, elok memang khas untuk nak mencungkil iPhone sebenarnya benda ni. <laughs> buka, buka, macam tadi nak buka saya cari tempat yang boleh dicongkir buat ni. Ha, okey, oh dia ada benda macam seal macam tu. Ah faham. Okey, nampak tak cara nak buka dia? Dia ada keliling ni ada beberapa. Okey, so boleh dibuka secara baik. Ah, ha, macam tu. Oh la. Banyak lagi nak kena kopak dalam ni rupanya. <laughs> okey. Ha, eh, tapi uh, bagus. So, kalau anda tengok dekat sini, saya boleh tunjuk secara arm dulu. Anda boleh, nampak tak? TS9 tu anda boleh ganti. So, anda nak nak buat external antenna boleh cocok. Pergi drill dekat luar ni, tak ada masalah. Ni, kipas dia. Kipas dia akan sedut udara panas, ada uh, sedut daripada bawah. Tolak angin panas tu naik kat atas. Oh, banyaklah pula. Okey, tak apa. Jom kita buka lagi. Saya tak pasti kenapa saya duk buka benda ni tapi tak apa seronok memang pasal eh? Ni kalau tak ingat macam mana nak pasang skru tengok balik jelah terbalik kan. Okey. Boleh buka ke benda ni? Kipas ni saya rasa saya tak payah buka dia punya tu. Oh, macam-macam nak kena eh Dah, silap, silap, silap. Dia congkeh situ pada satu. Yang ni pun kena congkeh buat naik juga. Oh, itu macam. Ah. <laughs> Baru faham. Okay. So, ini adalah dia punya ni. Oh, sorry. Saya tunjukkan anda. Ini adalah dia punya router tu. Jadi, kalau anda nak buat benda ni lagi maco, so apa yang anda boleh buat adalah anda boleh korek lubang kat sini. Tak buat kipas casing yang macam casing mod, mode, casing tu kan. Settle tu eh. So dalam ni ni dalam dia. So kalau anda tak suka kalau putih, anda boleh lah spray macam ni kalau gold ke apa ke, ikut pulang. Alright. So kalau nak bagi ventilation lagi kuat, anda buat lah lubang drill dekat ni banyak-banyak kan. <laughs> okay, tu satu. So ni kita tengok. Inilah dia tuan-tuan dan perempuan sekalian. Dia punya dalam dia. Ah, saya dah nampak satu benda. So tadi kan dia kata ada RJ11. So kalau dekat sini ni, kalau anda tengok nah, Ini dia ada tempat untuk pakai solder RJ11 punya port tu kat sini. Jadi dia tak ada satu kat sini RJ11. Okey. So jom kita tengok antena dia. So ni ada, -ada satu antena. Okey ni antena yang keempat. Yang ni antena yang ketiga. Ini antena yang kedua. Mana antena pertama dia? Okey kalau macam ni anda tak nampak saya buat macam ni lah. Okey, nampak lah. Oh, antena dia bau. Eh, antena pun bau lagi ni. Antena dibuat pada 23. Kalau nampak lah. Saya, saya tolong zoom in. Tarikh antena ni adalah 23 hari bulan 7. 2000, eh, 17 hari bulan 7. 2003, 2023. Julai. Wah, okey. So, saya tunjuk lah. Antena kosong. Antena 1 antena yang ketiga. Antena yang kedua. Okey, kosong satu, dua, tiga. Lepas tu, bawah ni empat. Lima. Lima antena. Bila kan kata dia ada enam tadi. Hmm. Mana satu lagi? Jadi mana satu antena 5G dia, mana satu antena 4G. Okey, kalau anda tengok kat belakang ni kan. Saya tunjuk dekat anda. Semua antena kena issue. Oh, anda tak nampak lah. Okey, kalau tak nampak, maka saya akan buat satu benda. Saya akan... Sana, sana tuan-tuan, sebentar lah. Saya akan manual fokuskan sebentar. Sebab dia susah nak fokus kepada benda yang duduk kat macam tu. Okey. So bila menu fokus saya tunjukkan anda. Ah, ha, apa nampak kan? Ah, ha, tu dia. Dia punya antena-antena yang ada dalam ni. Pasal tak? Okey, jap nah. Hmm, so kalau anda nak ganti, anda boleh cucuk kat sini lah, cabut benda-benda lah ni. So saya nak kena cari yang mana satu adalah dia punya wifi, yang mana satu adalah dia punya 5G, 4G semua tu kan. Okay, Encik Casper cakap, ni kata kat sini nampak, ada satu side ada tiga antena, ada two site kat situ. So enam antena semua sekali. Dekat kotak dia kata ada berapa antena, enam antena, betul. Alright, so nampak kan. Lepas tu kalau nak tengok hissing dia dekat mana, hissing dia dalam tu tu dia. Ni, kecil je dalam tu. Jadi antara benda lain yang anda boleh buat kalau nak modify benda ni, anda tukarkan hasing tu. Lepas tu dia ada apa lagi ni? ada eh, macam-macam lagi sebenarnya. MB Oh, motherboard ni adalah NR300. Tapi model ni adalah NR330. <laughs> so, itu yang anda kata tadi for itu kan. For apa? Tak nama company tu? For, for square. Bukan for square. Sekejap, <laughs> sekejap, sekejap. Alright. So, start. Saya tutup balik benda ni saya enable balik menu fo auto focus macam biasa. Okay. So, ni lah. Nah, tu dia. Dia akan start daripada kosong. Okay, cukup. So, kalau kita nak buka benda ni, maka saya saya tak pasti kenapa saya nak buka benda ni. Tapi boleh. Okay, nak buka dia nampak. Kat sini ada satu. Lepas tu kat sini ada satu. Tapi sebelum nak buka tu saya kena buka dua skru kat sini. Ni kalau buka ni memang tak berjalan tu. dah saya rasa. Bye bye macam tu lah. Kan. Saya pun tak faham sesi live kita ni nak buat apa sebenarnya. Nak buka benda ni ke? Nak testing ni tak apalah. Kita buka P lah. Okay. Lepas tu getah ni dah belum melekat kat sini. Wi-Fi antena berbentuk X tu kiri. Oh, Wi-Fi antena yang berbentuk X. Berbentuk ah, nampak dah Wi-Fi antena saya tak perasan ni. Ini adalah Wi-Fi punya antena. Ni dia. Satu dengan dua dekat sini. Okey, okey, menarik, menarik. Menarik juga benda ni. Okey, sebentar. Sebelum saya buat benda play-play tu, saya nak cuba buka benda ni. Saya geram saya nak buka. Kenapa saya nak buka saja? Sebab geram. Sebelum tu dia ada satu. Okey, kat sini skru dah buka. So sepatutnya kita boleh buka benda ni. Sana. Boleh dibuka secara baik. Eh, uh, kepek kuat betul benda ni. Dia benda ni anda kena buka dua tau. Atas ni dia ada pengepit-pengepit je nampak. Yang ni satu, yang ni satu. Dia macam ada skru lagi dia duk pegang ni. Macam tak ada skru dah. Rasanya tak ada dah. So yang ini semua adalah antena untuk 5G tau. Kuat tak tarik line router ni? Kalau kita tengok tadi. Kalau saya tengok tadi dia dia lebih kurang lah kan kena nampak semua wifi router ni kan dia punya itu dia lebih kurang dapat dalam bilik sini dapat dalam 300 lebih macam tu kan hmm mana antena wifi ni pergi dia pergi kat dalam ni oh wifi antena ni dekat sini dia punya sambungan pigtail ni semua jadi pigtails antena ni semua oh merata masalahnya sana sana Sepatutnya kita boleh buka tapi saya takut terkopak macam tu je. Okey. Buka satu, insya-Allah okey. Ni satu. Okey, satu. <laughs> Lepas tu dua. ni buka dua. Ha okey, dah terbuka dua. Okey, ni tiga. Ada lagi ke? Oh, banyak lah bang. Ini jenis buka. Tak nak bagi buka langsung ni. Okay, ni empat. Bawah ni dah boleh terbuka dah. Sekejap nak. Minta maaf nak. Allah tertutup balik. Anda mesti heran kata apa yang budak ni nak buat ni. Ya, yeah, so yang ni saya dah berjaya buka secara am dia ada stuck di antara somewhere saya rasa ada benda lagi yang stuck ni dekat bawah ni je kau nak kan tak apa apalah Okay so ini kita bagi gap dia sikit kat atas ni pun kita buka gap ni kat atas ni kiri kanan kita buka gap tak boleh lah ya? memang tak nak buka sangkut saya tak pasti apa lagi yang tersangkut dekat Oh, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam ni ada skru. Ya, yeah, ni memang buka betul lah ya, padan muka kita semua. Ni memang saya tak akan ingat dah mana datang semua benda ni. Padan lah, sehari saya kena tengok balik video ni. <laughs> ni memang habis, ni kalau tak hidup ni memang settle. Ada. Ah, macam rakan kita tulis kat sini, ni kalau tak hidup ni memang settle tuis, ni memang punca. Punca segala pendapatan. Bening pula Haji Amirul kata, ah, jam. Tapi kalau dia berjalan juga selepas macam ni. Eh, uh, okey. Kenapa saya nak buat benda ni? Sebab saya teringin nak tukar dia punya antena. Oh. Uh. Okey, so yang ni sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sikit lagi. So biasanya kalau yang macam ni, kalau yang hak jenis antena macam ni kan, kalau tak salah saya ini lebih kepada NR. Uh, sorry. SA punya eh, untuk millimeter wave kalau tak silap saya. Kalau tak silap sayalah, saya lah saya senang pun nampak millimeter wave dia buat antena macam saiz macam kupang tu. Okey, ah akhirnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian dah boleh terbuka. Lagi sekali kepo keluar suka sikit. Alright, satu bahagian dah keluar, settle. Alhamdulillah, satu selesai. Dua selesai. Okey. Ni kalau anda tak suka kaki dalam dia kalau putih je, ni anda pun boleh tukar lah. Okey. Tiga selesai. Empat selesai. Ya. Yeah. Kita dah berjaya buka benda ni. Oh. Alright. Jadi. Tapi masalahnya saya tak boleh nak tarik sangat sebab dia ada ni sambungan-sambungan pigtail tu. Okey, saya boleh tunjuk dekat anda macam ni lah. <laughs> ini kia habis dahsyat yang saya boleh tunjuk lah. Ini kalau Asus ke apa saya buat macam ni. Yay! saya dah merosakkan dia. <laughs> Sebab apa? Sebab saya tertarik dia punya kabel TS9 ni. Tapi tak apa, TS9 ni dia bersambung kepada antena mana ni. Ini adalah antena Wi-Fi. So, kalau kita tengok dekat sini, Wi-Fi, Wi-Fi, Wi-Fi. Wi-Fi. So putih dengan hitam ni adalah antena Wi-Fi. Okey tak apa, tak apa, tak ada masalah, tak ada masalah. Tak kacau lagi, tak kacau. Ini adalah satu pimana mana? Yang ni adalah untuk antena gerak sikit, gerak sikit. Okey, ini untuk antena ni, saya assume ni antena 4G kot. Antena 4G dengan 5G Ya? Hmm. Okey. So dia ada antena color Okay Okey. So nampak dah. Ni adalah dia punya 5G. Tu nampak dia tulis serial number IMEI semua tu. Saya assume ni adalah dia punya processor kot. Angkat sikit heatsink ni. Heatsink pula dia punya thermal ni. Hmm, menarik. So dekat sini kalau saya angkat ni, kita boleh tengok dia punya nama. So inilah dia kalau nak tengok dia punya fiber dia tulis kat sini Fibercom 60 EAU. <laughs> So kalau anda nak ubah mungkin anda boleh cukak kat sini. Lepas tu kat sini dia ada apa ni? Dia ada RX dengan TX dengan ground. Transmit ni mungkin ada something ke kot untuk kod. Yang ni yang nak kata nak sambung untuk ni. Untuk yang RG11. Lepas tu belakang ni yang dia boleh buat macam-macam. Oh ada keluar skru. Okay tak apalah skru tu kat situ. Tak ada masalah. Ada satu skru tu dah ikat kat tu. Okay. So kalau nak saya boleh tukar antena ni kepada antena. Okey, tahu tak saya boleh tukar apa? Sat saya tunjukkan dah sana, tunggu sat, tunggu sat. Samantha, Samantha, Samantha dah mobile sekali sekejap Macam-macam saya pergi cari lah eh. Seronok ni pasal ni Ini adalah live yang paling pelik yang saya pernah buat <laughs> Saya nak cari something tadi sekejap lah Ya, yeah, akhirnya ada pergi jalan merata Huh Ya, yeah, tuan-tuan dan perempuan sekalian. Dulu saya cukup suka modify benda-benda pelik-pelik macam ni. Okey, tak belakang sikit. Saya ada benda ni. Dia punya, orang kata apa? TS9 connector ni. Yap. Ini dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kalau anda nak tahu cara nak tukar benda ni kepada antena so saya boleh pakai benda ni. So saya boleh cucuk. Contohnya kan saya boleh demo satu lah. Saya boleh cucuk benda ni untuk nak sambungkan antena lain. So saya ada TS9 female ni. Ni male kot. Uh, ada ni male. Yes. Ada uh, ni female. Okey, so apa yang boleh dibuat adalah contohnya kan, contohnya dekat sini. So yang ni nampak kan? So kita boleh cucuk empat antena sebenarnya. Satu, dua, tiga, empat. Tapi okey, antena tu dia pun merge dalam ni tau. So secara amnya kalau saya nak buat, saya boleh buat macam ni. Saya boleh ambil ni. Saya boleh cucuk kat sini. Anda mungkin tak nampak sekarang ni. Dia kecil sangat. Saya tak boleh nak zoom dah tekan sikit. Oh, susah nak tekan. Ha, ah, okey. Kalau anda tak nampak, saya zoom habis diri. Sekarang dia dah ada macam ni. <laughs> so, apa yang boleh dibuat macam ni? Ha, ya, nak sambung ke antena parabolik pun boleh yang 5G. So, yang ni Wi-Fi ni, yang hak ni ni saya tengok yang hak kabel putih ni, kabel putih ni pergi kat atas. So, benda ni ni adalah ni, antena ni. Ini adalah antena Wi-Fi. So, kalau saya nak menguatkan lagi Wi-Fi tu, saya boleh buat macam tu. So yang kedua saya boleh sambungkan dekat sini. So maksudnya saya, saya susah nak dekatkan. Ah ha, macam tu settle. Okey nampak okey. Kalau tuan tak nampak saya tolong zoom sikit. Nampak macam ni. Ah ha, tu. Nampak kan ni benda ni. Ah ha, benda ni ni apa dia? Benda ni ni kat sini. Kita ada ni. So yang ni ni kalau anda nak anda boleh drill lubang dekat sini. Saya patut buat ni khas video live untuk nak mode. So, anda boleh buat lubang dekat sini direct. So, apa kegunaan benda ni? Salah satunya adalah, ha, ni. Saya boleh buat keluar benda ni sekarang. Ya, saya boleh sambung antena macam ni. Ha, zoom out sikit. Pening Cik Amirul tengok kata apa dia duk buat ni. Ya inilah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian Kalau saya nak bagi lagi kuat benda ni Maka saya boleh ganti semua Okay so apa yang saya nampak dekat sini Setiap satu antena ni yang wifi ni dia perlukan dua So maksudnya ada dua wifi antena dekat sini So dia perlukan empat So maksudnya anda akan dapat empat antena eksternal macam ni Tu dia settle So ini dah modify habis diri je ni So, yang ni satu terputus. Satu lagi pun saya ada banyak lagi tak? Saya ada banyak lagi. Yahoo. ha, Ada lagi. Ni pun ada satu lagi. Boleh cucuk kat sini juga. Kenapa saya nak cucuk? Saja. Seronok pasal saya. Tapi nak tekan ni susah sikit. Ha, Okey. Yang ni pun tak cukup. So, tak cukup. Antena. Saya boleh pergi ambil lagi antena lain kat sini. Ah ha, ni kalau anda nak antena-antena macam-macam ni semua boleh. <laughs> ni antena motherboard gigabyte kan. Cocok pergi kat dia. Ni ada dua. Bagus. So kalau nak ikutkan yang ni saya boleh buat macam ni. So yang ni sambung satu lagi kat sini. Ha, nah puas hati. Yahoo. Huh saya tak pasti apa yang berlaku. Saya tak akan pasang balik dah sekejap lagi. Tunggulah sekejap lagi tau. Encik Amiru minta maaf. Lambat lagi lah nak pasang nampak gayanya -gaya macam ni. Okay saya akan letak benda ni semua kat tepi. Objektif kita buka ni mendalain sebenarnya tapi tak apalah. Okey. Simpan dulu semua benda, yang paling penting adalah warranty stiker supaya tak ada orang tahu saya dah buka benda ni. Alright. Alright, semua dah diletak kat tepi, simpan elok. Parabolic antenna saya tak ada kat rumah ni tuan, tapi tapi parabolic antenna yang saya pakai tu yang tu untuk frequency band untuk 4G tau. Jadi tak macam tak ngam tak jadi lah. Saya tak ada antena 5G. Kau nak ikutkan. Antena 5G ada tapi antena 5G yang biasa. Yang pendek-pendek. Okay. Ada bezakah tuan untuk desain antena? Ya tuan. Ada sangat berbeza. Desain antena yang beza daripada segi dia punya daripada orang kata apa dia punya radiation antena tu satu. Lepas tu daripada segi propagation dia. Lepas tu daripada segi effectiveness. Macam-macam lah pendek katanya antara benda yang paling mudah adalah bila kita tukar design kita tukar antena tu dia punya macam contoh lah saya nak katakan penetration through dinding dan sebagainya lepas tu kita boleh increasekan antena punya orang kata apa dia punya db tu yang ni berapa db ni saya tak ingat berapa db 3 db kot ok jom Kena tengok juga transmit power. Betul tuan. Tapi masalahnya transmit power kat sini saya tak nampak sangat. Tapi yang saya tukar ni antena wifi tau. Kalau anda tak nak gunakan wifi main features ni. Saya rasa anda boleh terus tukar dia punya antena 5G ni. Tapi antena 5G ni anda kena cari elok-elok lah. Dia punya antena sebab ada banyak jual kat Shopee tau. So anda boleh sambung kan. Okay. Tube sikit. Alright. Jom. Mari kita cuba on benda ni. <laughs> Ini kalau tak hidup. Saya boleh endkan sesi live ni terus lah. Pendek katanya. Selesai. Ha, okay, cocok power. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana nak tahu dia menyala ke tak? Oh, ada menyala. Ada lampu. <laughs> so, lampu dia belah sana. Dia ada MOSFET dekat situ. Oh, menarik. Ha, lampu dia dekat sini. So, kita kena tengok dekat sini. Dia punya lampu tu, kalau saya nak tunjuk dekat anda, dia ada lampu power, lampu wifi, lampu 4G, 5G dengan signal. Ini signal saya rasa untuk menuju kepada apa ni? Oh, ini signal strength. Okey, boleh. So, design antena ni bukan nak design router buat ni bukan benda ni yang simple tau. Ini adalah agak kompleks juga kalau saya tengok. So, padan lah dengan harga dia. Yang besar dekat atas ni adalah heatsink. okay? so heatsink ni dah terbuka, saya nak guna tutup balik. Tak apa. okay? Okay, tuan-tuan dan perempuan sekalian. Kalau anda nak tengok router ni akan mati ke tak, saya akan tinggal dia dalam keadaan macam ni. So, maksudnya apa tau? Kenapa saya kata macam ni? Ini adalah dia punya chip tu. Ini adalah demi heatsink. Heatsink dia kat sini. Tak bersentuh heatsink ni tau. Jadi, saya nak tengok adakah benda ni akan mati kalau kita tak sujuk heatsink dia. Okay, jom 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 jom. So, benda pertama sekarang ni saya nampak yang menyala tu, yang yang lampu 5G dah menyala. Lampu 5G dah menyala, maka kita boleh sambung pergi dekat sini. Kita pi dekat sini. Patah balik, saya pi balik dekat belakang, tengok balik dapat ada IP ya, IP dapat, cantik, semua ada. So, buat speed test tutup speed test ni mai kita buka speed test baru boleh buat tak ada masalah oh uh, bagus ya dengan keadaan terbuka bogey macam ni adakah bila kita buka plastik ni maka speed test ni akan makin naik <laughs> kita tengok dekat sini uh, berapa kita tengok berapa millisecond tak ada bezalah okeylah <laughs> so dapat berapa ni ada overheat protection. Okey, jom kita tengok. Ada ha macam rakan kita tanya betul juga ni. Ada overheat protection ataupun tidak? Sekarang ni kalau anda tengok lagi sekali saya tunjuk kepada anda lah. Heat sink ni tak bersentuh langsung. Ni heat sink kat belah sini. Ni heat sink, yang ni thermal paste ni, dia thermal paste ni tak tak kena langsung. Dia kalau nak lagi dahsyat. Saya nampak yang belah depan ni, depan ni tak ada apa tau. Depan ni hanya heat sink saja. Seluruh bahagian depan ni kalau saya tunjukkan kepada anda ni depan ni hanya nak memegang besi heatsink tu. Saya buat macam ni noh. Saya tak ni nak tarik sangat sebab ada benda duk melekat tu. So pendek katanya belakang ni dia yang penting ni dia bot dia. Jadi kalau anda cabut buka bot ni dan anda buat yang pakai external antena semua macam-macam ni ni maka oh menarik jugalah. Saya dah tahu dah tuan-tuan dan puan-puan sekalian saya nak buat apa. Saya tak akan pasang balik, saya akan buka burai benda ni, saya akan pasang water cooling. Saya ada water cooling, saya akan tok kat atas tu. Hu, baru mantap kan. Lepas tu dia punya antena semua saya nak pergi cari antena. Saya nak tengok kalau saya upgrade antena tu boleh dapat 1 gig ke tak. <laughs> Tiba-tiba kan. Okey okey, check suhu. Mari kita tengok suhu dia. So sekarang ni saya tutup balik. Buka balik tadi super admin super admin kita pergi kepada bahagian sistem, bahagian sistem, sistem information. Oh, huh, okey. Suhu dia adalah 49-45 Celsius. Hmm. Saya rasa sebab tak ada device yang berat pakai, maka jom seperti biasa. Ah betul. Togel buat 3D casing minta. Betul, betul. Yang tu saya rasa memang bagus. Kita kita togelkan everything. Lepas tu kan, kita ambil yang kata yang pigtail tadi tu, kita letak banyak-banyak. Jadi antena tu memang gila-gila kita -gila tu kan. Lepas tu saya nak cari hak booster apa cucuk kan. Uh, tu satu yang maco. Lepas tu saya nak, yang ni kan memandangkan ni ada dua LAN port ni. Jadi saya nak ambil benda ni, saya nak sambungkan kepada saya punya 2.5 gig punya switch. Letak kat atas tu lagi. Jadi satu ni keluar lagi lima. Lagi maco kan. Okey, sat. Ah, telefon saya yang habis bateri. Bukan satu telefon habis bateri. Jom kita buka balik. Saya akan buka balik ni. Open speed test ni. Sekejap lah. Saya duduk sembang-sembang ni. Okay. Yakom 5. Okay. 5 GHz ada berjalan. So, Wi-Fi berjalan. Antena ni berjalan. Tak ada masalah. So, kita tengok dapat berapa antena ni. Masih lagi 1200 mega, 1200 megabit second. So, okay. Okay. So, tak ada masalah. Maksudnya, antena ni memang boleh berjalan lah. Antena yang saya pegang ni. <laughs> boleh boleh fungsi macam tu. Tak ada isu sebab dah tercabut kat situ dua. Yang ni pun ada satu dengan antena kat sini. Tercabut. So, saya gantikan antena wifi tu. Bagus. So kalau nak ikutkan boleh pergi jauh sikit lah. Antena, antena dia besar berapa inci Ini ni. Satu inci antena dia dalam ni. Kita ganti dengan antena besar macam ni tu. Eh. Okay. So jom kita buat open speed test. Okay open speed test berjalan. Tak ada masalah. Cantik. Nah, open speed test. Ah, tadi dapat 500 lebih. Nak kira dapat 800. Cantik, cantik, cantik. So, satu open speed test berjalan. Set kat sini. Ni semua setup kat tepi sat. Satu lagi open speed test berjalan, stress testing. So yang 5 GHz saya tak saya saya cuma test yang 5 GHz lah 2.4 saya saya tak payahlah anda pun dah tahu kan 2.4 dia macam ni macam mana. Okey, testing letak kat sini, dua berjalan. So kita tengok temperature dia ada perbezaan dia. Temperature dia sekarang naik sampai 78. Tuan-tuan dan puan sekalian. Okey, sebelum kenapa 78? Sebab tak ada heatsink yang sambung. Mm -hmm. Sebentar lah saya nak kena itu balik semua Jadi kalau tadi ada rakan kita yang cakap dia kata apa benda ni dia punya tu tak jalan kan dia kata dia yang wifi 5 ghz tu tak jalan jadi saya dah buka terburai macam ni duk berjalan lagi elok <laughs> masih lagi keluar dalam ni senarai 5 ghz tu ada sampai keluar tak ada masalah so yang ni semua saya set balik wifi 2.4 tukar balik kepada yakom 5 okey boleh tak ada isu Alright. So berjalan dan nampak Yang ni yang 4K tadi. Semua saya buka balik je. Saya cuma sama Wi-Fi. Termometer saya tak ada tuan. Tu masalah dia. Nanti saya kena pergi cari ya termometer. Ya Allah eh. Okay. Yang ni Yakom pun berjalan. Cantik. Tak ada masalah. Ni masa dia buat medical me-testing hari tu. Okay. Okay. Boleh buat. Tak ada isu. sana. Testing yang terakhir kita akan buat malam ni adalah saya akan tembok dengan heat gun. Anda nak tengok dia tembok heat gun ni dah lah tengah heat gun. Heat gun lepas tu tak ada tak ada tak ada orang kata apa tak ada uh, hissing. Lepas tu tengah duk hentam gila-gila orang kata apa dia punya 5 GHz tu. Antena 5 GHz ditukar ganti dengan dua antena macam ni. <laughs> okay. Menarik. Allah sat. Sana saya buka dulu semua bagi elok saya tukar balik kepada yang 5G tadi okey yakom semua dah berjalan cantik alhamdulillah okey semua video 4K ada berjalan elok internet kencang buat apa betul tuan ni betul cara nak tengok internet kan ah cantik semua internet berjalan dengan seperti cantik yakom semua berfungsi semua video 4K berjalan dengan seperti biasa, cantik. Lumos Atom. Oh, satu ni ada iklan, bagus. Okey. Temperature dia sekarang kalau saya tunjuk dekat anda, temperature dia ni saya buka macam ni ya. Ni tak ada heatsink tau. Lagi sekali saya tunjukkan dekat anda, tidak ada heatsink sekarang ni. Kalau takut benda ni bersambung saya tak macam ni ha ni pendek kata macam tu lah. Ya. Alright. Jangan tembak dekat sangat betul. <laughs> dah banyak device dah betul. Ni pendek kata saya dah buka 1 2 3 4 5 6 7 8. Yang phone saya mati, phone saya dah mati. Yang ni saya tak buka dah phone saya mati. So sekarang laptop pun ada kat sini. So kalau saya tunjuk dekat anda dia punya temperature sekarang adalah 84 Celsius. Jadi kalau saya nak buat ganah, apa yang saya akan buat adalah saya akan buka terma, terma punya ni. Dia punya terma paste tu. Saya angkat kat tepi. Supaya anda boleh nampak ni. Mana? Okay. So, Tuan nak tanya, 4G antena tu sebenarnya telco signal receiver ke kan? Ustaz, uh, uh, Yul Jim tanya, Tuan nak tanya, 4G dengan 5G antena tu sebenarnya telco signal receiver ke ataupun wifi tu x as transmitter? Ini adalah transmitter dan juga receiver. Sebab tu kita boleh download dan juga upload. Okay, so jom. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, saya tak akan tembak dekat sangat. Saya akan buka yang, tak kata, saya buka minimum lah kan, minimum. Saya akan buat jarak lebih kurang macam ni. So jarak dia adalah lebih kurang dalam sejengkal. So, saya akan letak tangan saya kat sini macam ni supaya saya tahu kalau panas tu panas sangat sekarang ni tak ada hissing ah okey ni dah panas Okay mai saya tunjukkan anda anda tengok ni saya nak saya nak saya saya nak tunjuk satu benda saya akan tunjuk dia punya temperature dan juga device ni Okey, sebelum saya pun lah. Okey, anda boleh tengok macam ni. Anda tengok temperature ni lah. So sekarang temperature ni 94, anda tengok device ni dia hang ataupun tidak. Galah tembok dekat telefon sekali kan. Saya saya tolak jauh sikit. <laughs> Okey, jauh sikit. So so far open speed test pun masih berjalan, tak ada masalah. Ni saya tunjukkan anda open speed test, jalan elok lagi, tak ada apa. Temperature dia dah 96, 97 untuk 5 GHz CPU dah naik sampai 81 Okey, tangan saya masih boleh tahan lagi lah, tak ada masalah Dan seperti apa yang anda boleh tengok dekat sini Benda ni masih lagi berjalan, tengok Temperature dia dah naik untuk 5 GHz ni dah naik 100 Celsius tau lah. Ni jauh lah, saya tak tembak Kala, Tangan saya dah ada, jadi saya tahu Kalau panas sangat kat tangan tu, saya faham So seperti yang anda boleh nampak kalau sebelum ni ada orang kata kat saya nak kena letak kipah lah apalah sebab takut dia mati berjalan hang. Saya dah tembak dengan heat gun kat dalam Yakom ni tanpa sebarang heat sink kat situ. Saya duk cari kukuh ada asap tiba-tiba. Lepas tu ok 93 CPU dah naik 94 CPU 100 saya stop. Saya nak bagi cukup 100-100 je. -100. <laughs> CPU dengan ni dua-dua tak ada termepis so saya tak jari kat sini supaya nak sebagai ni tak panas sangat speed test semua berjalan tak berubah tak turun elok yang open speed test tu duduk jalan kat situ tak ada masalah apa saya tak larat nak pegang lah sebenarnya <laughs> ok CPU dia tak nak naik lah sebab processing tak banyak uh, saya duduk tala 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 CPU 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 naik lah CPU naik lah CPU okey Allah CPU makin sejuk bukan CPU makin panas Dan yang menariknya walaupun panas macam ni speed drop ke? Speed drop. Nak kata speed drop sat saya tarik ke depan sikit noh. Anda tengok dia punya speed tu. Okey, saya dah tak larang nak pegang. Tangan saya panas. <laughs> yang panasnya tangan saya. Okey, cukup cukup cukup. Okey. Saya tak boleh nak terima benda ni kalau saya nak itu. Saya rasa tangan panas saya takut benda ni rosak kan cahaya kabel. 109 tuan-tuan dan puan-puan sekalian. 109 ni saya tunjuk dekat anda lah. Temperature dia 109 untuk yang 5 GHz punya prosesor. CPU 94. Dan anda tengok dekat sini. Semua benda masih berjalan seperti biasa. Tidak ada masalah. Semua video jalan elok. <laughs> Jadi kalau anda kata takut Kipas dia berjalan. Kipas dia, okay, kalau nak tahu kipas ni berjalan. Tapi kipas ni menunjukkan hissing yang tak bersambung. So, no point juga kan. Jadi, itulah dia tuan-tuan dan perempuan sekalian. Ha, tak ada, so, tapi itulah betul juga. Dia macam, saya tak tahu nak kata tak ada heat protection ataupun tidak. Mung, kita tak tahu heat threshold itu dekat mana. <laughs> Sebab dia ada kipas tu ada berjalan. So, mungkin dia assume kipas tu berjalan kira-kira okay, okay kan. Ada bohongi tak? Ya? Tak ada, tak ada. Tak bohongi apa? Ya, yeah, so itulah dia. Oh, heat protection dia adalah pada 120 Celsius. Kita nak tala pergi sampai 120 Celsius. <laughs> Panas betul tu. <laughs> Tapi tu lah. Rasanya anda boleh nampak dah kan. Saya tak payah nak tembak banyak-banyak lah. So, ya yeah, boleh. Dia boleh function. Hissing ni tak ada apa sebenarnya. Dia boleh function. Tak ada isu pun. Nampak. Okay, kalau nak bagi lagi jahat. Saya akan cabut kipas ni. Ha, okey. So, saya kabut kipas tu. Kipas tu dah tak berfungsi. Kalau anda kata kok-kok kipas tu. Saat ni dah tutup. Sorry, dah cukup 10 minit. Ha, saya buka balik. Ya. Yeah. So, tak ada masalah. Masih lagi nak kata. Anda tengok sendiri lah. Tonton dan mempunyai skan. Saya tak tahu nak tunjuk macam mana. Saya punya kamera pun. dah tak boleh nak fokus lah. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, Encik Abu ha Abud Hansamu tanya. Okey, kipas dia. Kipas dia dekat bawah ni. Saya tutup komen ni saat. Kipas dia dekat sini. Ini kipas dia. Ni okey, router ni sebenarnya dalam keadaan macam ni. Ni kedudukan dia nah. So kipas ni dia akan sedut udara daripada bawah, dia akan tolak naik ke atas. So heatsink ni ada lubang kat atas ni, dia akan keluar kat atas kepala ni. Maksudnya udara sejuk, udara tu akan ditarik ke bawah. Jadi maksudnya kalau anda benda ni anda letak kat tempat yang berdebu, yang akan tapak dia akan berdebu dulu. Ha tu cerita dia. Okey, sure ada error kat interface. Mai kita cari kat interface dia ada error ke? Error kat mana? Mari kita tengok. Dekat sini tak ada error apa. Dekat sistem settings tak ada apa. Kat mana nak tengok interface dia yang ada error tu? Mobile information tak ada apa. Hmm. Macam. Hmm, okay kot. Boleh lah. Tak ada apa, Saya tak nampak lah kat sini. Koko ada ada somewhere saya tak pasti lah. Koko ada dia ada lock error ke apa ke mungkin kat sini kot. Tapi ya syslog lah kena tengok. Syslog, real time log. Mari kita tengok real time. Oh ni dah download. Cih. Buka je lah. So kalau saya buka syslog ni kita tengok macam mana. Ada error apa-apa tak? Error apa yang kita nak cari? Setelah saya tengok yang bawah sekali turun pun. Band timer, statistik. Ini warning. Kernel warning lah. Ya. Event timer, setting tune, tune, tune. Saya tak pasti ini berkaitan dengan suhu ataupun tak Ini kalau sumbat dalam chat GPT, dia boleh tolong explain lah kot. Tapi, okey, Nampak macam ada banyak kernel info warning kat sini. Kernel info je lah, bukan warning pun. Okay. Hmm, tu lah dia. Okay, so macam mana tuan-tuan dan -tuan perempuan sekarang? Okay tak? Ada apa-apa yang anda nak, anda nak saya cari direct ke kat sini? Kena warning sajalah. Kena warning, kena warning, kena info, kena warning. Tak apa sangat. Swapper track, CPU track. Mungkin lah kot. Okay, itulah dia. <laughs> ah, aduh. Alright, tapi apa pun macam mana tuan, okey tak? Masih berjalan lagi, masih elok, tak ada masalah apa ni. Jadi kalau anda kata benda ni panas dan isu panas tu, jadi kalau anda tengok lah saya dah, ni memang terus terang saya cakap kat anda ni. Dia punya thermal paste tu saya dah bawa keluar, hissing kat sini, memang tak ada, saya pegang jari. Ah, Yang ni kalau saya pegang macam ni memang panas betul Jadi saya tak boleh nak pegang. Tapi dia masih function dan masalahnya dia panas-panas pun dia tak hang masalahnya tu saya si heran tu. Dia sama ada dia terbakar terus ataupun something. Okay, boleh ha? lah. <laughs> Jadi, saya tak tahulah saya nak tunjuk apa lagi testing. So, bandwidth testing masih berjalan. 4G kat sini ada. So, kalau kita nak tengok yang ni, kalau temperature dia sekarang, asal lah. Ha? Saya buka dekat bahagian sistem, dekat bahagian sistem information. Temperature dia sekarang untuk yang 5GHz tu masih lagi 100 ni. Ah, Encik Amirul dah tolong beritahu. Fibocom adalah sama dengan T750 MediaTek CPU campur 5G baseband. Okey. Ah, ni Encik Baharum Azhar dah tolong beritahu juga. Dia kata kena warning biasanya sebab temperature. Jadi saya rasa mungkin betul lah juga. So kalau kita tengok memang ada banyak kena warning dekat sini. Tapi itu daripada segi kena warning lah. Kalau daripada segi functionality on surface. Maksudnya kata estetik je. Ya? Masih berjalan elok lah. <laughs> Harap-harap boleh lah Nampak kan Jadi itulah dia Lama-lama dia hang Betul? Lama-lama dia hang <laughs> Kita tunggu lah Buat sampai 120 120 macam mana kita nak buat? Saya nak kena tala Tapi masalahnya benda tu panas Dia panas sangat tau <laughs> Sekarang ni berapa? Sekarang ni 105 15 lagi kan? Tapi panas betul ni Hmm Kalau standard kilang okey saja tapi kalau modified buang kipas saja akan panas betul. Boleh lah kalau anda nak tukar anda dia ada macam saya kata lah. yang atas ni bahagian data ni ini hanyalah dia punya heatsink semata tau insing dengan antena-antena. So kalau anda nak ganti antena dia semua dengan keadaan macam ni, anda nak buat yang antena lain, anda nak pakai external antena contohnya macam anda rasa macam okey kan isu macam contohnya kan, dalam bilik ni kan saya kata tak kuat jadi saya boleh sambung ni Ambil yang saya ada kabel yang ni panjang memang dia ada sampai 20 meter punya kabel ni yang dulu untuk parabolik tu. Boleh tarik sampai keluar. Lepas tu gunakan antena 5G yang elok. So saya ada antena 5G daripada Ericsson, daripada Huawei semua ada. So yang tu boleh pakai. Ha, tu lah pasal. tu lah saya rasa boleh ada kan. Dia dia tak hang kita pula yang hang. Takat dd 120 tu pandai sangat lah. Tapi nampak kan. So sekarang ni ah yang menariknya adalah CPU temperature tu dah eh bukan CPU. Dia punya temperature untuk 5 GHz tu dah turun. Ha ah, uh -huh, dia kurang sikit. Dia dah tak panas macam tadi. Saya boleh pegang dengan tangan dah. Kalau tadi yang ni panas sangat, ni kira saya dah boleh pegang sikit nampak. Boleh pegang tak ada masalah. Yang ni pun boleh pegang tak ada masalah, tak panas dah. I see. Betul ya, tuan, kalau nak ikutkan sekarang bila kita gunakan DMB, so dia punya frekuensi band tu adalah sama untuk semua telco. Tak kisah Unify ataupun Yes ataupun siapa-siapa kan. Dia nanti bila kita ada second network ataupun kalau ISP sendiri tu yang buat 5G tu baru dia akan separatekan band tu mengikut ISP kan. Ha, tu dia. <laughs> Encik Mama Yunus kata jangan main dengan pakar-pakar ni. Sekejap terbakar tu. Eh. Kalau terbakar tu, eh. ya kon memang dahsyat lah. Eh. Tapi kan, kalau nak kata anda tengok dia duduk berjalan, dia duduk berjalan sampai law ni, saya duduk tunggu dia pandah ni. Okay, so sekarang dia punya CPU temperature dah turun. Okeylah tu. Okay, so macam mana tuan-tuan dan perempuan sekarang, saya rasa anda nampak dah kan, dia punya keupayaan 5G router ni. <laughs> Secara armnya, saya dah, saya dah letak. Tak, yang saya heran masalahnya dia tak hang. Saya assume dia akan hang tau. Menarik, dia tak hang. <laughs> Okay, so benda ni dah terbuka ni saya nanti saya nak try tengok kalau kita boleh pasang benda-benda lain kan. Lepas tu dalam masa yang sama kalau saya boleh letak antena asing tu saya nak try buat yang macam saya nak buat print 3D punya board tu letak benda ni dan tak external antena gila-gila kan. Ataupun kalau saya nak buat lagi jahat, saya boleh tukar casing ni, saya pakai yang rugged casing, yang outdoor casing yang besi tu kan. Letak benda ni kat dalam matahari tu. Sebab saya perasan kalau dia boleh pergi sampai 100 Celsius tanpa hang, tapi saya tak pastilah dia boleh tahan sampai berapa lama tau. Sama adakah dia boleh tahan hanya dalam sejam ke apa ke. Tapi kalau benda ni betul-betul boleh tahan. Saya, kalau saya boleh letak dalam yang external enclosure tu kan. Maksudnya saya boleh letak dekat luar lah. Ya, itulah dia. <laughs> kalau rosak bagi dekat saya. <laughs> saya tak faham tuan. Kalau dah rosak saya nak bagi kat tuan nak buat apa ni. Okay. Ah, ni. Ini pun menarik tau. Try letak liquid metal betul eh betul, nanti next video kita siap buat water cooling, baru sejuk kan tu lah kalau, kalau boleh kita nak tukar dia punya thermal paste tu lah sebab sekarang ni pakai yang macam thermal pad macam ni thermal pad ni tak boleh lah tapi nak kata tak efektif sangat lah dia macam ni lah, macam kita punya CPU punya processor kan lepas tu kalau nak lagi macho, kalau tak nak buat water cooling pun kalau susah ambil CPU casing, eh CPU casing, CPU punya cooler tu modify sikit letak dua kat situ kan, asing buat tower kan, baru macam tu ada kipas pakai kipas Noctua ke, kipas Thermaltake ke apa. <laughs> Aduh. Uh, tapi ya, apa yang Encik eh, Aijah Aijat cakap memang logik. Kalau nak ikutkan memang kita pun tahulah bagi orang yang design circuit dan sebagainya kalau benda tu makin panas maka jangka mas, jangka hayat dia makin pendek lah. Jadi memang betul pun walaupun kita nak kata tak ada kipas tu dia berjalan tapi bila ada kipas tu dengan secara tak langsung dan langsungnya kita memanjangkan sikit lah jangka hayat dia. Sebab bila dia maintain temperature tu dia orang kata apa lebih tahan lama sikit. Ha, itu memang kita boleh tengok lah. Okay, okay. <laughs> Rebrand balik sebagai router pendakwa teknologi betul. Letak kat external buat semua. Lepas tu dalam tu pakai ni ini kalau nak tapi sayang saya tak boleh nak test banyak-banyak ah. -banyak. Kalau kita betul-betul nak test banyak-banyak kan, kita kena cari 63 orang ataupun 63 phone di saya minta geng-geng Wiser apa sekali tolong pinjam telefon sat. Kita on semua telefon connect pada WiFi betul buka video 4K ke 1080 kan serentak kan tengok panas macam mana. Okey, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang berihana. Kilang pun sikit buat Aduh. Siapa yang cakap chipset MediaTek cepat panas tu salah. Dia nak kata cepat nak kata cepat tak? Okey, okey, saya kita kena perbetulkan konten tu kan. Konteks ayat tu, ya yeah, memang betul. Dia cepat panas bila ada banyak device yang duk pakai macam ni. Dan anda bayangkanlah semua video ni sekarang ni tengah duk run apa ni 4K dengan 1080 tau. Lepas tu dalam masa yang sama ni duk tengah duk run continuous bandwidth test kat WiFi duk berjalan berterusan kan. Jadi memang dia akan shoot up temperature tu. Kalau nak ikutkan even wifi router biasa pun. Dia akan shoot up temperature. Cuma yang menariknya adalah walaupun kita tembak dengan heat gun sekalipun sampai ke seratus berapa tadi. Dia dia tak. Okay. Ha ah, ni. Kalau anda nak kata dia panas tak panas. Anda, ni saya tunjuk dekat anda. Saya rasa anda dah boleh nampak lah. Dia ni tidak ada heat sink sekarang ni. Sekarang ni tidak ada heat sink. Tidak ada tak ada tak ada apa. Pendek kata tak ada kipas, tak ada apa. Nak kata aircon dalam bilik ni pun tak sejuk. Saya rasa ni saya pun dah berstart berpeluh sikit dah. Setara tak ada hissing ni, dia punya temperature kalau anda tengok sekarang, temperature dia adalah 72 Celsius. Untuk yang 5 GHz. Kenapa saya fokus kat 5 GHz? Sebab chipset dia sekali kat situ kan. So, nampak 2.4 GHz, 5 GHz CPU, average dia adalah antara 68 ke 72. So, kalau nak kata paling panas, ni lah paling panas dia. Ah, okay, nampak kan? Jadi kalau orang lain tanya anda, berapakah kepanasan Yakom ni kalau mengikut, yang ni mengikut apa yang ditulis oleh dalam dia punya application lah, Saya tak boleh nak beritahu kepada anda kepanasan yang tepat sebab saya tak ada thermal gun. Nanti kalau saya ada thermal kamera tu, nanti saya tunjuk kepada anda. Secara amnya, tengah duk buat macam ni dengan 10 device, 10 kalau campur laptop lah. Inilah suhu dia. Dan kita duk, kita dok kita dok live berapa lama dah lah ni. Saya rasa kita live agak lama juga sekarang ni. Saya tengok dekat sini, dekat, dah pukul berapa. Kita live daripada pukul 8.30 sampai sekarang. Sampai pukul 12. 8.30, 9.30, 10.30, 11.30, 9.30, 9.30, 9.30, 9.30, tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan 9.30, ni berterusan, 9.30, 9.30, 9.30, alright Oh, 9.30, 9.30, tuan kata, okey, 9.30, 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 untuk modem lain saya okey masa awal-awal tadi saya buat testing tuan tapi testing lain tu bukan untuk nak buat apa saya saja nak tunjukkan kepada anda kelajuan umum rangkaian 5G dalam bilik ni itulah dia noh okey so saya rasa boleh lah nanti ya nanti yang ni saya akan try pakai dekat luar saya akan sambungkan battery pack dekat dia saya akan pergi kat tempat yang mana memang coverage dia kuat kita akan try tengok daripada segi maksimum throughput yang dia boleh dapat melalui 5G kat tempat yang baik kalau dalam bilik ni 300 lebih kalau saya nak pergi kat tempat yang saya selalu dapat 1GB lebih tu kita tengok kalau sambung laptop melalui LAN dapat ada 1GB juga kan okey tu satu saya rasa mungkin sebab dia ada sensor dalam tu kot yang boleh membezakan lepas tu kan saya nampak dekat sini dia ada macam-macam lagi tau benda yang kat sini yang kita boleh tambah yang belum ditambah lagi. Lepas tu ada macam-macam pin dekat sini yang saya nampak. Macam malah dia ada banyak lagi antena-antena lain tau. Yang ni pun saya heran. Okay, kenapa saya kata macam tu? Ah? Saya dah tak boleh nak zoom habis dah. Saya akan tolak sikit. Saya akan cuba tunjuk macam ni je. Kat sini kan sebab yang saya tempat saya sambung ni, pigtail ni. Dia ada lagi tau Tempat sambungan pigtail tu dekat situ Sini ada satu Sini ada satu Sini ada satu Saya tak tahu benda tu untuk sambung apa lagi Adakah kita boleh tambah lebih banyak antena ke Atau macam mana Tu saya heran tu Dia ada satu Okay Dia sekarang ni ada satu Dua tiga Empat Lima Enam Tujuh Lapan Sembilan, sembilan Sepuluh Sebelas Dua belas Tiga belas Empat belas 14 tempat untuk nak sambung antena tu yang saya heran saya, saya tak pasti apa pasal dia ada sampai 14 daripada 14 tu 1, 2, 3, 4 4 4 yang tak bersambung sekarang ni uh -huh. so maksudnya saya boleh sambung lagi 4 antena kalau saya nak saya tak pasti yang antena yang 4 tu untuk apa. Nanti kena kena tengok dia punya diagram lah. Mungkin saya tengok diagram tu bagi kita akan tahu kan. Okey. So macam mana tuan-tuan dan puan sekalian? Saya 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 dah saya dah saya okey, kalau anda tak pernah tengok ni saya tunjuk last lah. Ni last saya akan buka balik secara umumnya. Kita dah habis stress test. <laughs> saya tunjuklah kat sini Yakom ni. Yakom punya NR330. Ini adalah 5G router dan kalau anda tanya saya sekarang ni berdasarkan apa performance yang nampak ni memang router ni baguslah. Ya? Padanlah dengan dia punya harga tu. Cuma sayangnya saya tak boleh nak test lah SA dengan millimeter wave semua tu saya tak boleh nak test lagi kan. Tapi kalau anda tengok kat sini. Okay saya tak pasti dia support millimeter wave ataupun tidak. Saya nampak dia kata SA dengan NSA. Tapi kalau dia support millimeter wave okay jugalah. Kalau tak support tak apalah tak kisah kan. Ha, okay tak apa. apa, -apa ha, betul. Boleh minta schematic diagram board baru boleh mod. Itulah. Sebab saya tak pasti yang sambungan-sambungan sambungan tu lebih tu untuk apa kan. Tapi yang macam saya kata, okay, kenapa saya tunjuk benda ni? Sebab hari tu, saya pernah buka yang 5G router yang yang ada version China, dia tulis China Unicom ke apa ke, lebih kurang tu. Yang mana dia tak ada tau sambungan-sambungan ni. Dia patri direct. Kabel tu memang duduk atas tu terus. Jadi anda kena buat sendiri benda ni. Jadi kalau macam ni, yang TS9 ni memang maksudnya kalau anda nak mod, memang boleh mod lah. Kalau nak pakai external antena semua tu, tak ada isu. Tapi anda kena faham lah, dia ada, dia ada limitation dari segi 5G modem tu boleh support berapa banyak dan sebagainya kan. Dia punya modul tu kan kadang-kadang menambahkan antena itu tak semestinya akan memberikan anda signal dan menu yang lebih besar dia ada banyak faktor tapi kalau nak buat boleh lah cerita dia <laughs> stress test hilang tu. Itulah. Okay. Alright. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya rasa boleh lah kot. Sekolah lah. Kita punya sesi live pada malam ni. Asalnya saya nak buat live stress macam lain. Tapi jadi macam lain. ni <laughs> anda punya pasal lah. So saya buka kan. So apa pun saya nak ucapkan jutaan terima kasih lah. Pertama kali kepada pihak apa ni Tuan Amirul. Lah Satu sebab dia tolong bagi router ni. Minta maaf lah Tuan Amirul lah. Saya dah buka habis diri dan di benda ni sekarang ni. Jadi semua orang dah nampak. Uh, Sat saya sebelum saya tutup ni ada komen kat sini kata speed test tu app apa? Okey, yang speed test ni saya tengah duk. Okey, kalau anda nampak, saya tunjuk kat anda. Ini ini sebenarnya tengah duk berjalan. Anda tahu tak? Saya pegang phone ni lagi panas daripada saya duk pegang kat sini. <laughs> uh, so yang ni ni, ini adalah open speed test. So open speed test ni tujuan saya buat adalah untuk nak tunjukkan anda testing uh, bandwidth berterusan melalui wifi. Lepas tu dalam masa yang sama juga device-device lain tengah duk buat berterusan streaming 4K. So kalau dia punya server tu dia ada dekat dalam laptop ni, laptop ni bersambung secara LAN kepada router ni. Sebab tu anda nampak okey ni nampak open speed test server ni. LAN tu ada dekat sini. Ha ni LAN cable ni ni sambung. So LAN port ni adalah 2.5 gigabit per second. <laughs> ah, okay, betul yang Encik Yunus cakap. Sekejap lagi, skru tu mesti tiba-tiba ada lebih satu kalau lebih dua kan. Okay. <laughs> Alright, tuan-tuan dan puan sekalian, saya rasa cukuplah dulu untuk kita punya sesi live kali ni untuk nak test Yaakom ni. InsyaAllah nanti saya akan cuba test 5G router ni dekat luar. Saya akan test dulu dalam keadaan asal dia balik. Lepas tu, baru nanti saya akan buatlah cuba mod dengan saya tanya kawan saya kot dia boleh potong aklik ke apa ke. Letak cantik sikit bubuk RGB kan. Biasanya RGB akan menyebabkan internet lagi laju. Tiba-tiba. Okey, lagi sekali saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Yakom dan saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada anda semua yang menonton sesi live ni daripada pukul 8.30 lebih tadi. 8.50 kot. Sampai last sekarang. Jadi, selamat berehat, istirahat, esok hari ahad insyaAllah. So, kita jumpa lagi lah tuan-tuan dan perempuan sekalian lah. Alright, apapun. Uh, kalau ada okey kalau anda ada sebarang soalan ataupun anda sebab nanti saya akan buat video lain juga untuk nak buat testing ni betul-betul kan kalau anda nak saya test apa-apa ataupun nak cuba buat apa-apa ataupun aplikasi apa yang nak di-test ke apa ke ataupun ada settings yang anda nak tengok saya try pakai anda tolong tulis kat komen nanti insyaAllah saya akan buat lah. Okay, kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum, selamat malam.